Kan malam ni waktu rehat-rehat. Okey, sambil-sambil tu kalau ada saudara-saudari nak nak tu, nak bertanya-tanya boleh. Silakan. Ha? Assalamualaikum tuan hutan. Saya baru balik dari Mekah. Alhamdulillah. Orang Arab berkenan dengan mistik rimba. Ha, perfume yang saya buat tu. Siap tangkap gambar. Alhamdulillah. Makan durian de terlekat dekat halkum. Assalamualaikum. <laughs> Waalaikumsalam. Kan? Ha. Okey, ada apa-apa ke -apa, saudara-saudari nak sembang-sembang saya? Tak ada apa-apa kita kita santai-santailah malam-malam kan. Live dengan saya senang. Live dengan saya ni tak ada terjerit-jerit, tak ada apa, tidak ada suara tinggi-tinggi, tenang-tenang je. Suasana pun suasana. Ha, suasana pun suasana kampung, relax je, ya. Yeah? Okey. Saya saya suruh cari dekat Amazon. <laughs> Tuan I love you Freddy Freddy I love you too Jangan malu sayangku Freddy Jangan malu <laughs> Salam tuan Apa beza pacat dengan lintah Okey, Pacat dengan lintah Pacat ni duduk kat daun-daun Lintah dia duduk dekat air ha? Pacat dia duduk kat daun-daun Dan kecil lah Kecil pacat Oh masuk Ada orang komen ramai jugalah Saya balik baca komen dekat TikTok saya ni tuan macam mana nak hilang kepacak dekat dekat ni dekat kami masuk masuk hutan takut dengan pacat saya saya tak tahu nak jawab macam mana sebab masuk hutan tanpa pacat seperti makan maggi tak ada boh kari okey masuk hutan tak nak tak nak rasa pacat jangan masuk hutan kan Anggaplah pacat tu sebagai terapi. Terapi, terapi tu terapi. Ha. Aku pangca. <laughs> tuan, kalau nak bawa flare ke hutan, kena ada lesen ke? Flare tengok jenis, tapi saya rasa tak ada. Kalau setakat flare tu, tak perlu tak perlu lesen. Kecuali flare yang pistol. Saya pun tak, tahu, tak, pasti, dah. Tapi saya tahu flare tak ada masalah. Nak tanya produk tuan ni ada dijual oleh seller lain atau direct tuan saja? Okey, dengan saya memang saya sebagai HQ kan. Saya founder produk dan juga uh, seller lain tu saya punya agent. Hmm, tapi saya minta maaf saya tak boleh sebut dalam live. Okay? Hmm. Ha, ada tapi tak ramai mereka dalam 10 orang je. Assalamualaikum Tuan maaf tanya Tuan nak pernah ada kisah seram kat hutan tak? Eh banyak. Sebab kenapa saya mengelak apabila orang tanya Tuan cerita kisah seram kat hutan. Yang pertama kerana sebab sebab saya mengelak daripada menceritakan tu sebab yang pertama... Saya dah menulis, saya dah menulis dekat social media saya satu lagi, ada 33 cerita tentang tu. Jadi, dan siap dengan pengajarannya, saya rasa cukup dah. Dan bila orang tanya, saya tak mau jawab, nak jawab sebab saya nak orang ramai sonok dengan hutan. Saya nak orang ramai jangan trauma, hutan je, nampak hutannya jin, nampak hutannya gajah, rimau, nampak hutan sebab... Sebenarnya hutan Malaysia ni sangat indah. Rugi kalau kita tak pergi. Wah. Ui, orang datang daripada satu dunia datang. Eh, lah, tengok kita punya hutan. Kita orang Malaysia sendiri tak hargai hutan. Rugi kan? Ha, jadi pada saya lebih baik saya menceritakan keindahan-keindahan dia. Kan eh? Boleh eh? Hmm. Tuan, ilmu nafas dengan mandi tujuh ada kena mengena ya? Adalah sikit-sikit. Tuan tolong komen tentang kes Ustaz Hafiz. No comment. Saya tak tahu, saya tak kenal dan saya tak tak terlibat dalam pencarian tu semua. Kan? Ya? Saya pun tak tahu apa-apa tentang butir-butir maklumat dia saya tak tahu. Tuan kalau pacat kenyang perut dah buncit boleh boleh tak kita bakar Jangan. Jangan bakar makhluk Allah. Jangan. Dan dari hukum tu. Ha. Hanya Allah saja layak membakar makhluknya. Kita tak layak. okay? so kita jangan apa jenis binatang pun kita jangan bakar. Hidup-hidup jangan ah. Ha. Buang je, lah, jelah kenyang tu rezeki dia, anggaklah hmm rezeki hang. Buat tu kan senang. Tuan boleh saya tahu tak kemampuan tentera kita mampu tak berperang dengan Israel? Kalau daripada segi combat ratio kita tak ada. Kita tak mampu. Tapi kalau daripada segi ingat eh combat ratio lain. Kalau daripada segi, daripada segi semangat, daripada segi keilmuan ke apa ke jiwa apa semua tu, ah yang tu kita boleh cerita bab lain. Okey. Ah. Saya cakap tegak eh. Hmm. Hutan mana suka nak trekking di Malaysia tuan? Pengalaman saya hutan ni. Kalau kata trekking ni, apa maksud trekking? Ha, kalau saudara maksudkan trekking tu adalah pergi hiking. Masuk hutan, jalan-jalan yang atas tu. Semua hutan sama je. Ha, kalau ada segi bentuk muka bumi, yang jenis terpacak-terpacak tinggi-tinggi ni, ada ha, dekat Sabah dengan Sarawak. Hmm. Macam tu. Okay. Hmm. Spray reset dekat kaki pacat tak naik. Ah. Uh. Salah jenama tu. Bukan resek. reset, reset tak tahan. Itu melaluai air sekali je habis. Eh. Tuan apa nak buat jika jumpa rimau? Ah, uh, mengucap dua kali masyadah. Nah, uh, mengucaplah saya siap. -siap kan? Ha, kan? Okey. Serious talk. Okey, saya empat kali je terjumpa harimau dengan jarak yang dekat. Kan? Empat kali. Jadi, dalam pengalaman saya dan dan mana saya belajar, jangan bagi belakang. Jangan kita pusing belakang. Pshuk, jangan. Kita berundur. Mata kita tetap pandang lagi. Kita berundur pelan-pelan. dia, dia, dia. dia kita bukan makanan dia. Dia tak cari kita pun. Ha, dia cuma akan agresif kalau dia ada anak-anak dia tu. Dia agresif lah. Dia agresif. Tapi kita akan ha, undur, undur. Memang berdebar jantung. Tuan kata apa? Jantung. Bab, tu tu saya cakap lah. Tapi saya dapat pahar. Relax. Undur. Kita bukan makanan dia. Ingat tu je. Ha. Tuan, Iban Tracker dulu tak pernah terserempak dengan harimau dekat hutan Semenanjung. itu biasa. Itu biasa. Guru saya adalah Major Johnson Milang Mendiang dah Beliau adalah Bos kepada Encik Kanang ah, Semua orang kenal orang oh, Iban sebut Kanang Langkau Semua orang kenal Bos dia Siapa dia? Lieutenant Muda Johnson Milang Waktu tu beliau Lieutenant Muda lah Itulah bos dia Mereka ni satu tim Tim ni ketua tim dia Johnson Milang Tim ni semua yang paling special kat Malaysia ni Uh, Johnson Milang, Cik Kanal Langkau, Cik Syarudin, uh, tu apa ni tu, dia orang ada lima enam orang kan. Ha. Hmm. Mereka ni, mereka ni paling pakar. Dan saya belajar dengan Johnson Milang, Major Johnson Milang, mendiang dah. Saya dengan Major Huzairin, 10 ringgit para, kami berdua saja yang dilatih terakhir, yang dididik terakhir. Oh, dia punya didikan, dia ajar saya, Ya Allah, Tuhan ku. Huh. Kan? So ada dua orang anak Melayu terakhir yang, di, yang diajar oleh beliau yang diturunkan ilmu Iban. Kan? Sebab tu orang kata Iban, bukan nak kata kita tak salahkan mana-mana bangsa, termasuk Melayu. Melayu sendiri pun dulu asal duduk kat kampung. Betul? Tapi sekarang ni semua beralih pada bandar. Sama je Iban pun sekarang, ramai tak kenal hutan pun. Betul tak? Normal, normal. Mana-mana bangsa sekalipun. Anak-anak muda sekarang ni ada nak kenal, tak adanya. Jadi ilmu-ilmu zaman-zaman dulu ni makin lama makin popos ni popos. Kalau yang siapa sempat berguru dengan orang tua-tua zaman dulu, dia dapat ilmu tu. Kalau tidak, dia sekadar just berbangga dengan apa aku keturunan tu. Tapi sedangkan kepakaran tak ada kat tu, rugilah. Sebagai salah satu dia, ilmu ibad yang saya belajar tu adalah ada burung. Kalau burung tu melintas daripada kiri ke kanan, kalau kita tengah berjalan ke hutan, burung tu melintas kiri ke kanan dan bunyi dia ada, ada, ada bunyi dia tu, depan kita ada orang. Ha, kalau burung tu melintas daripada depan ke belakang, masuk dia sebelah sana ha, dia orang. Ada macam tu. Saya patu bunyi monyet, bunyi monyet. Ah ha, pun saya saya benda macam tu tak ada dalam buku. Tak ada dalam pelajaran buku. Tak ada. Ah ha, tu saya dapat tu. Banyak, Banyak lagi lah dia ajar saya dulu. Sampai tahap pegang air. Pegang air air air, air, air sungai, air air air, air terjun. Patu dia suruh tengok air tu kita nampak air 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 terjun tu pun apa kata air air sungai tu kita tengok macam tu je lah tapi dia boleh ajar okey cuba tengok tu cuba tengok okey cuba nampak tak dekat dekat tempat pusaran tu okey sekarang kang pegang ambil bau dia suruh saya bau air tu ha, bau tak kata bau air ya. kau bau kau bau betul-betul fitri saya pun bau ha, ada bau ada bau ha, ada bau sikit sikit dia bau bau sabun Lepas tu dia kata, okay, kalau bau macam ni, maksud dia dekat atas tu lebih kurang satu kilometer lebih ada orang. Tapi memang betul ada orang kat atas tu. Ada orang kat atas tu. Tapi jauh lah. Wah. Dia sampai tahap tu. Dia punya halus dia. Nah, itu sayang lah. Ilmu-ilmu tu kan. Kalau siapa yang tak belajar dah, rugi lah. Saya pun dah tak ingat sangat dah. Banyak sangat diajar dulu. Nanti tanya Meja Uzairin lah. Kalau, dia, kalau beliau masih ingat Meja Uzairin, mas, Mani kot, hidup lagi uh, masih kerja lagi kot menjauh Zarin ok hmm. hutan pula ada ada rimau tak hutan kat pula ada tak ada rimau hutan dekat tepi dekat uh, tenggaruh tu ada sebab saya pernah tengok Ha, nah, siapa orang Fadilah Tenggaruh? Fadilah Tenggaruh kan dia punya ada, satu setumpuk hutan kecil lepas tu hutan tu bersambung sambung ke Tanjung Leman lepas tu dia pergi ke uh, masuk ke Endau Rompin punya hutan aksi tu ada rimau tu rimau tu pula dia, dia suka duduk tepi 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 laut dia makan ketam ha dia makan ketam cari babi hutan dia, dia kejar babi hutan dia punya tempat tidur dia lapang tempat tidur dia tu pokok-pokok-pokok banyak pokok-pokok pokok-pokok ha. tepi hutan kan eh, tepi pantai tu lepas tu ni hutan dia tepi pantai tu lepas tu bila tu eh nampak lapang dia punya dia punya daun-daunnya elok dia kata tapi bawah hamis ha? ah itu confirm itu tempat imau kan hmm. ah situ ada Kopi tak ada stok tu dah habis lah. Minggu depan, minggu depan siap. Sabar, sabar. Orang tengah buang hajat tu. <laughs> Bukan. Dia bau bau sabun, sabun. Ah ada. tu dalam hutan, kalau saya dulu kena kena marah. Mu oh, mendiang, mendiang Major Johnson. Kalau tahu saya mandi pakai sabun, kita pakai sabun meh lah, sabun meh, sabun lak kan. Nak wangi, mak sem kan. ha, nah, mandi sabun dalam hutan lepas tu dengan pakaikan tuala, saya jalan depan dia. Nah, jalan lah, kita nak pergi dekat dekat saya punya kemah. Hmm. Lepas tu saya, dia, dia beri, Fitri, apa kau buat? kita eh, sayangkan kain tuala dengan baju tak pakai ah ha, kenapa tuan kenapa, tuan kau buat apa tadi ah ha, saya mandi tuan kau mandi kau pakai sabun ya? aku boleh bau badan kau satu kilometer pun kau tahu tak oh dia oh, ha, sejak hari tu selama saya duduk dengan dia berapa setahun lebih ke tahun setengah kat dua tahun tu hmm, saya mandi memang tak pakai sabun dah <laughs> setahun lebih nah, ha, bila keluar masuk hutan dengan dia je memang saya tak pakai sabun <laughs> ambil pasir <laughs> ambil pasir itu, ah, gosok, ambil tanah pas gosok. itu sabun saya. ha, <laughs> duduk tangan dia tu. <laughs> oh tapi ilmu dia. Allah. Ya wa Allahikum salam Hutan panti itu nah, dekat panti. Panti ah, dekat panti hutan panti gunung ah, sebelah gunung panti gunung apa? Muntaha, ah, gunung Muntaha ha, ah, kan. Gunung Jerai ada rimau tak ada? Tuan betul ke negara jiran kita gelar tentera kita tentera dari neraka? Ha? Betul ke negara jiran kita gelar tentera kita tentera dari neraka? Eh tak betul. Tak baik tu. Orang orang korang ni tak baik tu korang kutuk tentera kita. Korang kata tentera kita duduk dalam neraka? Yalah tentera dari, dari neraka tentulah dia duduk dalam neraka. Tak baik. Takkanlah kami askar, askar-askar kita semua ni ahli neraka. Tak baik tau. Ha. <laughs> Hai, CEO kapal pada. Ha, CEO kapal mana ni? Eh, saya saya tekan invite banyak kali kat dia ni. Tuan pernah pergi guna ledang ke apa yang best? Guna ledang atas tu sejuk. Ada pun. Ha, lain tak ada tu. Ha, ha, ha. Assalamualaikum. Assalamualaikum tuan. Waalaikumussalam. Wa Apa sekejap, khabar sekejap, CEO sekejap. kapal? Hai, saya dok tengok TikTok video ni ja. Dok ada kat mana sekejap. sekarang? Sekejap. Ada dekat rumah ni, baru siap makan. Tak berapa sihat sangatlah tuan. Oh, sekejap. Sekejap. oh cu cuba cu cuba buat suara-suara yang selalu mula-mula waktu live waktu dalam tu. Hai, satu ha. hari macam mana? Kejap kejap eh. <laughs> Mana ni kamera ni? Ah. Okey. Ha. <laughs> nah. Ha. Cuba-cuba buat suara-suara yang tu. Hello. Assalamualaikum. <laughs> Mandam sama saya. Satu soalan. <laughs> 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 yang tu. Hello. Itu Saya tak boleh tak, tak pandai tirulah. <laughs> <laughs> Tak ada Ha, nak nak tak nak bertanya ni, saudara nama apa sebenarnya? Saya Ahmad Shah. Ha. Ha. So, saudara Shah ni dah apa ni? Dah Lama. duduk di kapal ke? Macam mana ke? Oi, apa terbalik pula dah? pulak dah. Dia lari, dia lari. Oh, lari ah. Ha. Pakai gimbal dia tu. Ha, -ha gimbal betul. Power lah. Oh. Ah ni, saya orang hutan ni orang laut. Ha. Ah. <tuh> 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 <ada> lah. Assalamualaikum, kau <tuh> Sihat Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Hmm. Ha, ah, maklum. Sihat. Tulah lah, Ni tu uh, Masya tempat duduk tempat duduk tempat kat mana? Kawasan mana? Saya berada di Kuantan. Kuantan Pahang. Oh, Kuantan. Memang orang Kuantan lah. Ha, ah, anak jati Pahang, Kuantan. Cuba cerita kali pertama masuk laut tu bila? Tahun 2002 2002 saya masuk akademi Masuk akademi terus 2003 buat practical Masa tu lah jejak kaki dekat kapal Masa tu nangar lagi tak tahu apa kena ketuk kepala apa semua Lepas tu sampai belayar lah belayar sampai ke London pusing satu dunia tu Ha jadi kadet Jadi kadet langsung lepas tu buat training tu sampai sembilan bulan setengah. Uh, itulah first time naik kapal. Sembilan bulan empat belah hari. Akademi Laut Malaysia ke? Ha, uh, betul. Akademi Laut Malaysia. Eh, Akademi Laut Malaysia uh, tak ada perempuan ke kat situ? Ha, uh, time saya tak ada perempuan, uh, Oh. Uh, Sekarang dah ada lah. Memang, memang projek gagal. Dulu masa diorang pernah try dekat Singapura, uh, letak perempuan, ada kes mengandung. Jadi dia orang tak boleh <laughs> tak buat. Ya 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 ulang ha. ulang ulang. Masa itu dekat belum i, itu belum masuk utak belum masuk laut lagi. Dah mengandung ah. Ha, ha. <laughs> kedek ha kedek. So biasalah manusia kan. Ha. Jadi uh, ada kes dah dekat Singapura. Jadi Malaysia tak nak buat lagi time saya. Tapi lepas saya dah keluar daripada Akademi Laut, dah kerja lama lah. Lepas tu baru saya dengar Akademi Laut Malaysia uh, menawarkan wanita. Namun, buat meja tahu tak? Aha, tidak, apa dia? Tidak tidak, tidak undah seperti yang kita dengar lah. Okey. Uh, best pertama pun dah ada kes mengandung. <laughs> Jadi saya berani cakap dekat sini, apa ni kalau wanita tu nak kerja laut ni, bagi saya lah personal personal daripada pengalaman saya, saya jumpa senior-senior saya bawa isteri atas kapal pun gagal. Saya tak nasihatkan lah wanita. Kalau saya ada anak perempuan nak kerja laut, saya kata tak payahlah. Kalau masuk tentera lagi selamat. Kau jumpa kapten mana-mana boleh kahwin kan. Lieutenant Colonel kan. Ini kau <laughs> duduk duduk kat laut tak boleh. <laughs> Major, oh, saya, saya seronok Maaf. dengar cerita Tuan Major tadi kan sebab saya ni tengok view kalau pay 900, saya takut Tuan Major tak saya pun gelak je lah kan <laughs> Ay, okey je ya. okay, ya. Yeah. Okay, yeah. <laughs> nak, nak, tahu juga Tuan Major pernah ada cerita insiden jumpa orang hunian ke yang sangat viral kalau orang di kalangan orang Melayu kita ni dia benar-benar sensitif ni sebenarnya tak sesuai sangat kalau saya nak cerita dalam live. Tapi ialah, bermain dengan hutan ni ya dia akan terjumpa juga terjumpa juga. Kena dia bukan dalam hutan tu bukan semua tempat bunia-bunia-bunia-bunia tak ada. Dia macam dekat macam kat tempat kita lah. Ada tempat yang kosong tak ada kampung. Ada tempat yang ada bandar. Ada tempat yang sama sama sama. Sama aja. Hmm. je. Ha, cuma macam saya yang saya pernah ceritakan pengalaman saya tahun tu yang saya solat dengan jin Islam tu yang tu lah. Subhanallah. Hmm. Tapi dia ada Di gangguan lah. Dia solat lepas tu dia hilang macam tu je lah. Ha, -ha dia solat dia lepas tu dia sembang-sembang lepas tu dia balik. Ya, itu je. Saya sebenarnya tak berapa risau sebab ikutkan ilmu ni kita balik pada hadis. Ya? Kalau ikutkan tu jin ni dia terpecah pada dua. Hmm. Okay? Ini hadis eh. Yang mana duduk dekat hutan, gunung, bukit bukau, gua-gua Itu dia panggil Puak Jalis Puak Jalis Jalis okay. Sekejap saya nak syafik. banyak ilmu ha. Lepas tu yang mana dia duduk dekat muara Muara sungai, hutan-hutan bakau tepi laut Sampai ke pantai, sampai ke laut, sampai ke tengah lautan Itu nama dia Puak Gorur Gorul. Gorul. Eh? Ha, gorul Ah <coughs> gorul. ini bukan daripada saya ni hadis. Bukan sampai pantai. Ha. ha. Kalau daripada masuk hutan di Jalis. Jalis. Ha. dia panggil dia panggil bangsa Jalis. Ha, ha, jadi... yang jadi, duduk dekat, kalau macam gunung ganang, gunung yang tak ada hutan pun, yang jenis batu-batu ha. saja pun, sama je. Tapi rupa mereka berbeza-beza ha, lah. rupa bezalah lah. Tapi kalau yang dekat laut, tapi kalau okay, kalau ikut ilmu dia, ikut kita kena rujuk lah. Kalau kena puak gharur, hmm. nak bubat susah dan banyak orang mati. Ha ni. Allah. Ha, sebab tu saya lagi respect orang main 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 laut. Orang main laut ni kalau dia punya jin, dia punya setan, dia bukan main-main. Dia main, main, main kurang hajam, dia main betul-betul kerah tu. Ha, dia punya, dia punya, dia, dia, dia tak main gurau. <laughs> Dia tak main gurau-gurau. Ha, dia, dia tak dia tak usik-usik. Ha, dia belasah terus ya. ah itu masalah dia. Sa kalau dekat yang, kalau kalau panggil bangsa jalis ni, aa, boleh be boleh berkira lagi lah. sebab pengalaman saya, masa saya cadet eh, 9 bulan tu, kita orang lalu Laut Merah, masa tu memang ilmu kita kurang lah. Saya pun masa tu cadet kan. Eh. Ya? lagi. Masa tu lah pertama kali Kapten lalu dekat lautan uh, yang di mana Nabi Musa belah laut tu Ah okey masa, masa tu pun saya tak tahu uh, yang Nabi Musa belah laut uh, ada dua belas puak, saya tak tahu Yang kita ingat mm -hmm. dia belah satu kali, dipukul satu kali, dia ah, ah, belah ah. Itu yang kita tahu dekat sekolah Bila kita dah ada ilmu, tahu sikit semua sikit baru kita tahu rupanya dia potong pada tuk, Dia dia pukul dua belas kali untuk dua belas puak tu, baru kita tahu Jadi ada dua belas suku kaum Yahudi ni Uh, jadi masa tu Kapten dah cakap lah, kita nak uh, sampai dekat kawasan ni kalau kau nak doa ke apa sebab tempat keramat eh. So kita hmm. orang pun memang nak tengok. Tapi suasana masa tu gelap. Masa tu lah kita orang nampak duyung. Jadi dia orang cakap jin, mas, jin pada pasir ni memang kuat lah orang dia. Ya, ya. Kasar, kasar. Hmm. Kasar. Hmm. Tapi Memang benda lah, bila dalam bulan tegang tu, kita nampak duyung tu macam sama-sama. Jadi tak berani saya nak cerita kan, nampak tak nampak. Sebab memang bila tengok binocular, kita nampak dia melompat daripada atas batu macam uh, dia tahulah kehadiran dia, dia kita. Dia memang ingat. Ha, ah, ah. Yalah bumi ni, bumi kita ni 25% ya, darat. Betul, Daratan. Betul. 75% ialah lautan. Allah. Kan? Abang. Lepas tu, binatang dalam dalam laut pun, kan? saintis dah sekarang ni dah moden 2023 pun baru berapa persen dah kita tahu <laughs> so, betul betul ha, ha, itu, itu fakta lah yang dia orang kata hmm. uh, hanya 5% saja dikaji oleh bumi masih ada 95% kan katanya daripada ha, ha. tu saintis yang cakap memang tu ha. dia saya sendiri diver saya sendiri diver oh. Ha. ha. Diver, Jadi memang ada kapasitas saya ada lesen pa kan? uh, uh, padi. Oh. So, sampai dive master, sampai DM lah ah. Ha. dive master. Ha. Ah, ha, ha, ah, ha, ha. ah, ah, Ha, tapi saya, saya buat re recreational dive lah, saya tak buat technical dive Technical dive, baik saya cari duit yang tu lah Betul, nah, sana memang profit tinggi lah, kalau diver ha. untuk nah, technical Saya saya dive baru 400 kali lebih lah, itu je Yang Macam recorded tu? 400, ha. aloh banyak apa saya 4 bulan, 5 bulan Hari-hari dive waktu tu. Oh. <laughs> tapi tu, lah sebab tu Sebab tu saya suka laut Laut diving memang ni, ilmu yang, yang, lain. Faham, diving ni, yang kerja underwater ni, uh, dekat offshore, kita orang ada satu uh, apa ni, satu kapal di mana dia panggil chamber. Okay, submissible diving uh, chamber. Di mana kita oh. orang, dia orang ni akan masuk kat dalam. Dia orang akan duduk dalam tu 15 hari. Makan semua akan disalurkan daripada... ah, ha. ah, ha, betul. 15 hari? 15 hari duduk. So, ada sepasang suami isteri ni, dia orang dari Scotland. Diorang ni diving dekat Malaysia. Diorang datang kerja dekat Malaysia. So diorang akan uh, diorang akan pilih pasangan diorang duduk kat dalam air ni. So nyawa diorang ni hanya bergantung dekat orang atas. So sebab orang Ooh. atas ni yang supplykan oksigen, memastikan makanan diorang cukup, tidur diorang cukup. Dan bila diorang keluar, kita orang terus kena masukkan dia dalam uh, nitrogen tank. Sebab kita tahu-tahu tahu, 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 uh, chamber tu tahu. Ha ada keracunan. Sebab kalau lari pun, nitrogen narcosis. Yes, dia punya kapilari boleh pecah. So oh. nak elak benda tu nak bagi dia hidup. So dekat situ baru saya tahu nak kerja jadi driver ni dia orang bagi limit 15 tahun saja. Kalau oh. more than dia orang kata umur pendek. Oh. Ha uh -ha. -uh. Yang tu fakta lah sebab tu Mak Saleh ni dia orang akan kerja betul-betul pulun jahit duit untuk 15 tahun je. Lepas tu dia orang terus have a good good life lah, holiday life dia orang akan duduk kat negara dia orang. Oh tu sebab memang gaji, gaji, sebab tu gaji, gaji dong besar kan? Gaji dia besar tuan tuan ni. Satu projek dia orang boleh dapat uh, 300,000 US dollar. Memang besar. Oh, yo, berjuta ha, jadi, duit. Juta lah kalau kau duit kita. Jadi sebab tu bila tapi peluang pekerjaan macam tu selalunya orang kita tak dapat. Selalu dapat ke orang dia orang. Sayanglah sebab kita rakyat kita ramai tak terdedah dengan ke apa ah. ni tu. sedangkan orang kita Orang Nusantara ni, kita ni asalnya semuanya orang lautan, orang laut. Betul. Betul. Sebab tu kita panggil tanah air. Ah kita ah betul negara kita je panggil tanah air negara lain betul. semua motherland. Yes. Ha. Motherland. Lepas tu India pun dipanggil motherland. Ha uh, memang bila tengok kenapa tanah air bila baca buku panglima awang hitam tu baru kita tahu. Manusia nusantara ni dia boleh hidup dekat dalam air, dia boleh duduk betul. dekat dalam tanah. Jadi kalau kena apa-apa dia boleh duduk atas rakit. Ada bukti sekarang korang orang tengok apa ni suku kaum bajau itu pun betul betul bajau laut palau palau Balau, palau, lah. palau hmm palau ha. itulah so, saya bahawa. saya haraplah orang rakyat Malaysia ni kalau boleh kalau ni, cuba cari apa ni ambil lesen diving sebab banyak saya, saya buat saya buat diver saya saya, saya menyelam tapi rekreasi lah dan saya dapati banyak DMI kan apa apa sorry uh, dive instructor kan dive instructor DI dive master eh orang luar lah sedangkan betul. sekali sekali menyelam bang duit banyak bang. Ah betul betul. Ha lepas saya tu siapa tengok. buat technical diver ya Allah buta-buta je. Sebab macam uh, saya punya industri ya uh, tuan meja kalau nak tengokkan a uh, setiap uh, tahun kita orang mesti akan panggil underwater inspector ni untuk buat diving cuci teritik dekat kapal. Cuci tu je, cuci ke cuci teritik ke? Cuci teritik. Tak lari buat. 10 ke ribu Wuih, sekali terbak, sekali terjun. Sekali terjun. Projek kerja dalam 4 jam. Eh, hey, saya volunteer? <tuh -tuh. Saya volunteer, uh, saya boleh buat kerja tu. <gulit> memang yang kalau dah ada lesen, tak ada masalah. Macam saya memang tak ada lesen driver lah. Tapi memang kita orang akan monitor dia orang dan dia orang akan rekodkan apa yang dia orang buat kerja sebab uh, dekat part-part mana kapal yang kita orang nak dia bersihkan macam sea chest, uh, ship size, lepas tu ada bagian bawah, uh, kat propeller, dia orang kena bersihkan. Okay. So video dia orang ambil, Okay. So TV dekat atas deck. Dekat atas deck kapal. So saya sebagai ketua jurutera, kita orang akan tengok monitor. Okay bagi tahu dia orang uh, propeller sebelah sana pula cuci. ah, uh, dia orang akan pergi buat. So projek tu berlaku dalam 4 jam. Uh, dia orang rehat lah. 2 jam dia orang rehat. Tengah hari sambung balik. Uh, buat. Lepas tu bila saya tengok balik masa saya nak sign quotation tu tengok boleh tahan juga harga dia. <laughs> Kalau yang terbaru ni dekat kemaman dia orang buat ah uh, 15k <laughs> okey ni ni buat ramai orang tanya tuan tak, harga besar harga besar okey dia orang ni mungkin tak tahu minta maaf ja ah si kapal eh. saya nak terang pada pada mereka ni eh. oh, sahabat-sahabat 1600 orang yang yang memandang saya ambil lesen dive open op op open water eh open sea open sea ha open sea okey yang 18 meter punya untuk dive okey tahu tak dia punya modal berapa 1000 setengah aja ha rm setengah atau kalau buat yang jenis main yang jenis uh, buat latihan dekat kolam renang lepas tu pergi dekat pulau dive itu lebih kurang dalam dua ribu ringgit je ambil uh. dive lesson tu dulu lepas itu baru pergi pada advance open water lepas hmm. tu baru pergi pada apa ni uh, uh, first respond emergency first respond ataupun boleh da dapat direct bila dah cukup 80 dive dapatkan dive master ataupun anda daripada situ anda boleh lompat banyak sebenarnya oh, duit cakap masalah. kata yang sekali anda buat tu anda dah dapat lesen sekali lepas tu anda tahulah macam nak cari duit percaya masalah. cakap saya masalah kita orang kita ni tuan meja bila sebut pasal modal je terus duduk jauh Ah, itu masalah orang kita itulah masalah itu, tu. sebab tu saya kata sebenarnya benda tu buat dulu nanti tahu ah. nanti tahu bila dah dapat open water lesen open water tu kan benda tu sekali semua hidup je sekali oh. semua hidup je pun betul sekali bayar je lepas tu anda pergilah buat dive seronok-seronok tu boleh apply pada dive master senang betul. je betul. settle betul, betul itu duit tu saya sebab kerja askar je kalau dulu kalau tidak saya berhenti askar saya kerja main laut je buat dive buat diving <laughs> eh saya punya kawan seorang dia dia ni uh, major apa nama Allahu Akbar dia dekat Pulau Redang sekarang. Dia dengan ah. dengan isteri dia dua-dua askar. Okay. Pedawai juga. Dua-dua berhenti askar. Buat instruktor. Tu oh, dia gaji. Ha. Huh. Tapi saya nak pesan awal-awal kepada orang ramai ni. Korang suka tengok orang buat payung terjun kan? Para tu, para, parachute kan. Anda ah. tahu tak, menyelam bahaya dia 90 kali ganda bah, lebih bahaya daripada daripada oh. payung terjun. Hmm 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 hmm. Betul, Diving, betul, betul, betul. walaupun anda menyelam baru 20 meter je, 30 meter Tapi bahaya dia, lebih bahaya daripada anda buat parachute Tuan Major, masa Tuan Major masuk underwater ni uh, Ada tak uh, tembak ikan ke pengalaman? Ah, ke? Tak, tak boleh cakap kat sini Okey, okey, okey. Sebab tak boleh cakap kat sini nanti orang rekod. Ah, okey, okey, alright. Sebab ada kawan saya lah. Saya tak akan cerita kita berdua lah. Ada kawan okay. saya kan. Abang Allah ni dia ajak saya. Dia kata jomlah kat kemaman. Uh, kalau kau free chief aku bawa engkau. Uh, kau biasa tak? Lah. Saya kata memang saya tak biasa Dia kata don't worry uh, Kita duduk camping satu hari Kita tangkap Dia tunjuk ini hasil-hasil dia Saya tengok meja tuan meja Dia punya tangkapan dia Kerapu merah yang strawberry tu Yang yeah. <Gasal> yeah. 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 mahal tu Saya tengok eh ini ikan-ikan mahal ni Macam mana dia kata boleh Sepi-sepi batu je Saya kata okey, tak apa Saya pun nak ambil kalapan juga kan Tak kenal lagi rasa dia saya tanya dia orang pakai apa dia kata dia orang menyelam biasa je ah uh, pakai apa tu Google lah, pakai aa, snorkeling ah snorkeling je itu saya pun tengok oh hebatlah kalau mm -hmm. macam tu sebab mm -hmm. saya memang duduk atas dia buat kapan. dia buat dia, dia dia buat freestyle freestyle diving tu nama dia dia kosong aa, dia tarik nafas sekali dia turun dia pergi tengok top naik atas betul mm -hmm. betul betul, betul. Mm -hmm. Ah, oh. bukan. bukan bang tapi abang Orchar. Ni saya cakap betul ni. Ah uh, memang orang kita ada tapi benda ni salah sebenarnya. Senjata memang sebenarnya tak, tak silap saya salah. Senjata tu tak boleh ada kat Malaysia saya rasa. Hmm. Betul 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 tak boleh. Ah. ah benda tu salah jadi sebab tu kita memang ramai ah. orang buat buat sendiri je Ah buat <laughs> ni <sendiri laughs> je. Kan? <laughs> betul. Lain satu, suami je, suami je yang <laughs> Orang kata, ya ini kita nak tahulah kita berada di akhir zaman kan kita nak tahu. Buat bom daripada tai lembu. Buat apa? Buat bom daripada tai lembu. Ha, ah, senang itu. Oh, okey okey okey, tapi tak boleh share lah kan. Eh? Ah, ha tak boleh. Ha ah, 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 sebab dia ammonia Okey, baik, baik, baik. saya pun dengar daripada pakar bom juga yang datang daripada Navy, dia masuk ke kapal jadi AB, able body, jadi kru. Dia ha, saya kan? tahu lepas, lepas rapat dengan dia, baru dia, dia buka cerita. Dia kata, aku sebenarnya pakar pakar bom dekat dan dalam unit dulu. Saya, ha. ma, pakar bom. <laughs> Cuma cerita. Dia kata, alam, bom paling mudah kau nak belasah pakai taik lembu je. Ha, taik lembu. Ha, tu nak tahu juga tu kan. <laughs> Senang itu. tu? Okey, okey. Ha. Tapi kotor lah. Kotor lah. Ha, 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 Itu ha, je. Ha, ha. Lepas ambil lesson diver, buat pula certificate CS with 3.4U underwater. Okay. Itulah kan. Banyak peluang sebenarnya pada mereka ni. Kalau darat, cara darat. Tapi sebenarnya Betul. kita ni bangsa, datang daripada bangsa laut. Betul. Kan. Nusantara dia ni, dia. Ha, kita kita orang laut sebenarnya semuanya. Tuan ya. tahu tak berita baru-baru ni? Pada 16 uh, November, uh, kita punya Menteri Pengangkutan, Anthony Loke Dia ya. berkata dekat dalam parlimen, uh, kurang minat pelaut di Malaysia Untuk bekerja di laut dan juga pelabuhan Walaupun telah dibayar gaji yang lumayan uh, Itu fakta yang salah tu, yang kami kami dan persatuan-persatuan kami uh, Sedang fight balik, cakap pendapat fakta dari mana? Dari negara seberang ke? <laughs> Sebab memang... Orang politik dia, dia akan cakap ikut sedap dia je. Sebab apa tau Tuan Major? Setiap hari saya dan sahabat-sahabat saya yang berjuruskan perkapalan ni ada 3-4 orang dalam TikTok ni uh, selalu dapat mesej, selalu dapat DM uh, Chief, macam mana nak kerja kapal? Chief, macam mana nak kerja offshore? Betul. Chief, nak jadi kelasi boleh? Tapi saya highlight kenapa kerajaan keluar statement tu. Betul lah. Batutnya kerajaan kenalah fikir kan. Betul tak? Lah? Ingat tak apa ni dekat mana? Liverpool ke? Adakah dekat mana yang kita ada perkampungan semua klasi kapal kita, orang Melayu kita akan sana? Liverpool. Liverpool. Liverpool lah kan? Ah, ya. Ah, itu itu semua bekas <laughs> klasi kapal betul. Betul. Ha. Dan uh, dekat situ kalau pergi kita boleh nampaklah gambar-gambar mereka dari tahun 70-an kisah pulang tu pun ada adaptasi kisah benar. Hmm. Yang, yang, yang diarahkan oleh KB Bastia, lakonan Remy Syak. Ah, ya, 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 ya. Itulah, benda patutnya, eh, kita ni sempadan macam saya, saya askar. Sempadan Malaysia negara untuk darat, uh, 1000 seribu kilometer, kalau sebelah semenanjung ni, sebelah semenanjung ni, sekecik je pun. Sempadan kita dengan Thailand kecil. Di kita okay. dengan Singapura lagi lah kecil. Kalimantan okay. tu, itu panjang sikit lah. Tapi betul. sempadan laut kita ha, tu daripada Tawau Naik ke Semporna Turun pergi ke Sandakan Naik ke Kudat Turun tu Punyalah besar sempadan laut kita Haa ah, kan? ah, nah, Kita ah, orang laut Betul Betul right? ah. Ah. Tapi Tuan Major Tuan Major tahu tak Pasal Pulau Natuna ni Paling ah, dekat Natuna. dengan Tunjanu Tapi jadi milik Indonesia Boleh ulas Tahu ya? <laughs> <laughs> Memang itu itu, itu, itu itu kita itu kita tak kita apa? Dia dia dia, dia sebenarnya ada uh, dia orang berbincang dekat atas tu dia ada uh, dia macam ni pernah tengok cerita dia satu untuk engkau satu untuk aku dua <laughs> untuk engkau <laughs> dua ada dia macam tu. Dia jadi macam tu. Dia ada bahagian dia. <laughs> ha, ha nak ambil tu ambil dia satu untuk engkau, ha, bodoh untuk aku, bodoh untuk engkau. Hanya tu eh. lah. <laughs> Kan ya, itu je kisahnya kan. Ya. Uh, dia bukan masalah British anak, ha uh, dia masalah uh, Indonesia merdeka dulu dan ya, lepas tu Indonesia merdeka, jadi Malaysia tak claim. Ha uh, Malaysia ni terlalu baik kalau kau nak tahu guys. Malaysia hmm. ni saya tengok banyak benda dia orang tak claim dan Pulau Natuna jadi hak milik Indonesia Merah Putih. Sama hmm. lah Pulau Layang tu pun dulu kalau geng komando tak buat special op. Ha uh. Des dengar dekat pulau dekat pulau layang-layang Sarawak tu masih ada lagi askar kita duduk menjaga. Ya, tuan Masih, batuk. masih. Masih. Hmm. Saya pula saya punya bos dulu ialah orang yang pertama duduk dekat pulau layang-layang waktu tu terumbu, masih batu. Ha, ah, ah, ah. ah, dia, dia duduk, duduk dia kata duduk, dia orang duduk, dia orang duduk, tidur, sekejap. dia orang ikat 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 badan dekat batu tu. Air oh, macam ni. Tuan, duduk, tuan, duduk, tuan, duduk. Ni, apa ni? Tuan Meja. Tuan Meja tau, saya punya kapten cakap, dia orang Sarawak tau, orang kucing. Dia kata, dulu Pulau Layang-Layang ni, dekat je dengan darat. Makin lama, makin lama, makin jauh. Saya tak tahulah. Benda ni secara gaib macam apa, Wallah uh, dia dia dulu terumbu, terumbu, terumbu. Dia batu, batu. Terumbu. Ah. Batu seketul. Ha, ah, tu dia. Ah. Jadi, waktu batu tu timbul, kita punya komando, patut ada risik kita adalah dua, tiga orang. Saya kenal lah tu, tapi diorang semua dah pencin. Mereka pergi dari situ, duduk situ. Ni ikat ikat badan dengan dengan batu ni. Ah <laughs> ha, tu pengorbanan. Bayang kena dengan panas, tengah-tengah panas menjemur macam kena kena ikan kering. Kapal Kapallah datang 2 2 3 minggu sekali baru sampai. Hantar makan. Makanan. Ha. Kena hmm. air pasang penuh. Ah ha, semua hmm. macam tu. Panjat pegang batu. Ah ha, tu gila tak pulau, gila orang dulu. Sebelah pulau layang-layang tu, pulau Pulau Beluit okay, pulau layang-layang. Lepas tu ada satu lagi pulau. Pulau burung. Pulau burung. Ah, pulau burung, ya? Hmm. Sebelah tu pulau burung. Ah, ha, tempat tu diorang cakap keras lah. Saya dengar daripada orang Sarawak. Sebab saya belayar dengan geng-geng Iban ni. So, ah ha, memang ha, ha. tak dinafikan lah. Dia orang ni uh, memang... Kalau kita tahu pun dulu ranger terhebat hutan, polis hutan uh, memang terhebat adalah orang Sarawak kan, orang Iban hmm. yang dilatih hmm. oleh British. Ah ha, kita ada dengar cerita tu. Jadi benda-benda macam ni, kita bila cerita kat anak muda ni untuk menaikkan semangat dia orang. Tapi ni main TikTok ni sebab supaya anak muda ni tahu pasal kerjaya saya. Sebab saya tahu saya takkan kerja lama kan. Mungkin lagi 5 tahun, lepas tu saya pun mungkin dah kerja dekat darat. Jadi, so. jadi macam tuan hmm. tu. Ha, ah, kita bertenang macam saya, ha. dah pencin bertenang. Bapak orang pencin ni fikir, umur. orang pencin ni fikir nak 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 kahwin, nak kira nak kahwin baru je. Tapi tak jadi-jadi. <laughs> <laughs> dia pencin, dia tak tahu nak, nak, nak fikir apa benda lagi. Dia, dia tak benar aku itu. duduk saya. Dua saya saja ni kahwin satu. Ha? Umur Agak-agak umur saya berapa? Lima-lima uh, ada. Lima-lima? Lima-lima satu, lima satu. Lima satu? Hmm. Jauh tu. Oh, jauh lagi. Mereka Tapi boleh. bolehlah, bolehlah. Bolehlah, bolehlah. Nine. bolehlah. Nine. Ha? Empat sembilan. <laughs> saya empat puluh enam. Oh, muda lagi. Bapak, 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 tapi kalau orang lelaki teka saya lima puluh, saya okey. Sebab saya suka orang nampak saya macam orang tua. Tapi kalau kalau orang perempuan tanya, tuan, umur tuan berapa? Otomatik jadi tiga <laughs> <laughs> puluh. Otomatik saya saya, saya, bawa tiga puluh. Nah, itu kalau orang perempuan. Nah, dia, tengok, dia tengok siapa yang bertanya. Enam, empat enam. Jadi tuan major retired di usia empat uh, puluhan lah. Empat puluh tiga. Empat puluh tiga. Dua puluh tahun eh? dalam, dalam sebuah itu... ah, ah, Saya masuk umur lapan belas. Hmm, hmm, hmm. Hmm. banyak juga kawan saya yang tentera tapi itulah dia orang semua pencin dah umur sekarang ni macam Kapten Raiz Hamid tu semua dia orang hmm. pencin dah tu Kapten <suk> Raiz Hamid APMM kan? Dia yeah, dengan eh, eh? ATM kan? Ah, es tu. Ya yeah, ya yeah, betul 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 betul. Bobo tengok ah, dia betul. -betul. betul, -betul. Ya ya ya. Navy Navy. dia YouTuber kan? Ha ah, ya yeah, ya yeah, betul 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 betul. -betul. hmm <laughs> hmm. Ah, betul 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 betul. <men> Ni okay. eh, ada orang tanya. Ah, ha. ada, ada orang tanya ni. Mana ni? Yang memang betul Empire Melaka dulu ada kapal yang paling besar pada zaman tu. ha, bang kalau abang nak tahu pasal mendam berahi ni, ha, panjang cerita dia bang. Kalau saya nak cerita dekat sini, ha, memang pasal mendam berahi ni, kita punya orang pernah diangkut ke Portugal untuk membuat kapal. Orang bangsa kita. Sebab tu saya tak heran kalau Cristiano Ronaldo tu ada darah darah Melayu. Saya tak heran. Oh, betul kan? betul kan? Pada tahun, ah, pada masa tu, memang orang oh, Melayu Oh, Captain Raiz ni. Kapten ni. Itu... Eh, Captain Raiz Air Force tu eh? Ah, PM, ah. Ah, ya, ya, betul. Saya dah tengok sekali lalu dulu. Betul, betul, betul. Dia Air Force, Air Force, Air Force. Air Force betul, betul. Ah, itulah kapal tu mendam rahi tu kapal bawa kapal. Betul tak? Ah, betul. Ah. betul. Ah. Pernah, ada dicatatkan sejarah, Hang Tuah ni pernah pergi ke... Uh, ah. Thailand untuk beli gajah dan letak atas kapal tu 20 ekor gajah untuk dipersembahkan dekat Sultan Melaka Sultan Mahmud pada masa tu. Jadi besarnya mendabrah ini tetapi kat oh. Melaka saya si ada apa? Kapal samudra, kapal penjajah. Pergi letak dekat kapal penjajah. Apa kejadah yang letak ke situ tu? Pastu di benda tu buang je. Voilà. Itu yang sedih tu. Apa yang hmm. nak buat buat tu? Tapi memang sebenarnya ramai orang dah dah trigger benda tu. Nak hmm. buat balik mungkin modal ke saya tak tahulah tuan meja. Iyalah kalau ia pun tunjuklah yang kita punya betul. orang datang, pelancong datang nak tengok kebudayaan Melayu tapi orang pelancong datang tengok kebudayaan luar. Baik dia datang pergi yeah. tempat Tempat de dekat, dekat dekat apa ni Sepanyol ke mana ke? Betul, betul. <laughs> Flora Lima nama dia, Flora Lima. Saya Kepun baru tapan balik tapan pada tapan. Indonesia. Ha. Ah, oh. ha, ha, saya baru balik pada Indonesia seminggu lebih. Jadi saya saya daripada Surabaya pergi ke Kudus, Demak, apa Semarang sampai ke Jog, ke Yogyakarta. Saya pergi sebagai pelancong, sambil-sambil saya nak pergi tengok uh, wali songo kat sana kan. Saya tengok kebudaya, saya nak tengok kebudayaan orang sana. Betul tak? Ha. Kenapa kalau saya nak tengok kebudayaan orang Belanda, buat apa segi situ? Baik segi kat dekat penjajah dekat Belanda terus. Belanda terus. Ha? Ha? Itu saya pelik pergi Melaka tapi tengok benda penjajah. Buat apa tengok benda penjajah? Saya nak tengok benda <laughs> yang yang dulu kita punya ni. betul betul. Ah uh, Tommy je tahu yang dalam 99 Wali Songo tu ada hmm. dua orang uh, bertapak di Gunung Jerai. Siapa dia? Daripada sembilan orang, Wali Songo tu, Songo maksudnya okay. 9 sembilan kan dalam bahasa Jawa yeah. Uh, dua orang yang saya baca, Uh, dua orang tu dia menetap dan membuat uh, kafis tafis dekat atas Gunung Jerai dan mangkat dekat situ. Ada dua orang. Saya tak pasti nama dia. Uh, saya pun tak pernah naik ke sampai ke Gunung Jerai lagi. Tapi dengar cerita macam gunung lah Gunung Jerai tu. Okay, dia, dia mungkin uh, dia macam ni. Wali Songo ni bukan, bila saya, bos saya faham, Wali Songo ni rupanya bukan sembilan tau. Memang ha. Songo tu 9 sembilan. Tapi dia sebenarnya dia ada batch yang pertama, batch kedua, batch ketiga. Oh. Ha, ah, dia ada batch, batch, batch. Baru okay. saya faham. Yang kita sebut Sunan Kalijaga, Sunan Muria, Sunan Kudus, Sunan Ambek, Ampel, Sunan Bonang, Sunan uh, Sunan Gunung Jati, sunan-sunan ni mereka duduk di zaman yang berlainan tapi dan batch yang berlainan. Ah. Ah, ha, baru saya faham kan okay. Okay, Sunan Bonang macam mana Sunan Sunan Ampel dekat mana tempat dia apa sejarah dia keturunan dia adik beradik dia macam mana Sunan Gunung Jati macam mana Sunan ni macam mana dan sebab itu orang kata Wali Songo dia adalah satu kumpulan besar bukan sembilan, hmm. ha, ah Sunan Derajat ah ha, dia dia satu okay. kumpulan besar cuma hmm. yang terkenal Sembilan Okay. ha tapi grup dia oi oh, sebab dia wali dia punya anak pun wali dia punya hmm. menantu pun wali Baru saya faham. Faham, faham, faham. Ah, baru saya faham. Kan rupanya per dan perkataan Sunan tu ah ini yang tak ada kat Malaysia. Tapi makam-makam dia -makam dekat mana? Ah, Tamanja. Dia tempat lain-lain. Sunan Muria dekat Gunung Muria, dekat Kudus, Sunan Kudus dekat masjid masjid ah uh, Masjid Al-Aqsa, Kudus. Dekat Kudus ada ada Masjid Al-Aqsa. Kudus Orang. tu asal perkataan Quds. Al-Quds, oh. Al-Quds tu dan memang Sunan Kudus ni asal daripada Palestin. Ah. Lahir ah, di Palestin. Ah, dia pula cucu kepada Sunan Bonang. Ah ah, ah. ah, Sunan Bonang pula dekat tempat lain. Sunan Ampel dekat tempat lain. Hmm. Hmm. Jadi, okey. So, bila hmm. bawa saya faham. sembilan orang ni, uh, makam dia tempat lain-lain eh? Lain-lain, lain-lain. Jauh-jauh. Okay. Jauh-jauh. Sunan berbeza macam kita. Kita dekat negara kita tak ada Sunan. Okay. Sebab, okay. kalau disebut Raden, Raden ni tengku. Kalau okay. sebut kanjeng, kanjeng ni sultan. Ah. Kalau disebut uh, tuanku lah, kanjeng. Okey, okay. Kalau disebut sunan, dia syarat dia yang pertama, dia mesti orang yang berkuasa macam sultan. Dan yang kedua, dia mesti orang alim, wali Allah. Sunan. Ni. Baru disebut sunan. Sunan. Ah, Macam kita ni, kita ada sultannya. Sebelum hmm. agama, mufti yang handle. Tapi tidak. Kalau sunan, dialah bab agama wali Allah pula tu level dia dia mm -hmm. juga raja atau ah, yeah. sunat ha. Uh. raden dia tengku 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 tengku, tengku. Ha. Uh. kalau daing dia ikut bangsa yang panggil daing yang ada macam berkuasa Aceh dia panggil tiuku macam tengku kan t e u k u, -E -U, -U. ha. Uh, kalau, -E -E uh, kalau macam belah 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 sini tunku tunku ni Johor pakai Kedah pun pakai tunku tunku ha. Uh. Dia macam-macam bila bila kita merantau ni bawa kita tu. Saya faham, saya rasa si o, Abah Syah masih okapal kita lagi banyak mantau dengan orang. Lagi macam-macam dengar betul tak? Dan banyak dengar cerita lah. Lepas tu bila dulu kita tak ada budaya membaca. Bila kita dah berumur sikit ni baru kita cari buku-buku baca-baca bertambah lah. Jadi bertambah ilmu tu nak cari. Benda ilmu ni lagi banyak kita gali lagi dalam kita nak cari. Ah. Okay uh, ni ni ada orang tanya ni. Saya pun nak tanya juga segitiga bermuda pernah sampai tak? Alamak. Selama saya belayar 21 tahun lah Alhamdulillah sampai ini dengan izin Allah saya tak pernah dapat pergi ke Bermuda Triangle. Tapi namun daripada rumah kita saya boleh tunjuk macam mana nak pergi ke Bermuda Triangle. Ha? Macam mana? Ha? <laughs> Siapa nak tahu guys korang boleh share live ni. Ha, cerita ni panas geng. Saya selalu ada dua kali saya buat konten dalam VTT saya. Uh, dan saya boleh tunjukkan live macam mana kita nak pergi ke Bermuda Triangle sekarang. Uh, saya menggunakan ilmu sikit. Oh. Tak main takut lah. saya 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 mula nak baca jampi ni. <laughs> jampi hutan. Ah uh, ni ah uh, kejap tuan uh, CEO oh, cerita sikit tragedi Tsunami Palu 2008. Ah uh, kejap saya nak cerita pasal ah uh, ni. First of all buka Google kita buka Google kita, kita pergi kat Ship Finder. Okay, Ship Finder pergi kat yang pertama sekali, kita terus tekan kat situ. Kita tunjuklah eh, tunjuk. Kita tunjuklah. Tunjuk, tunjuk, tunjuk. Kan? Dia orang ni bukan tahu, kena kena tunjuk. Ya. Apa nama dia? Ship Finder. Ship Finder. Sheep Finder. Okay. Sheep Finder. S -h -i -p. S-H-I-P. Sheep Finder. F-I. Oh. I-F-I-N-D-E-R. Oh. Okay. Okay. Mana? Banyak, Banyak sangat ni. Mana satu? Yang pertama sekali. Sheep ke? Ya. Betul. Oh. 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 Okay. Betul? Tak. Tak Saya boleh buka pula. Sekejap. Standby. Oh. Canggih lah. Oh. betul. Okay. Alright. Sekarang dari situ, ini adalah live atau major. Live. So, siapa cakap bermuda triangle ni tak boleh lalu, guys. Oh, boleh lalu. Jadi, ya, boleh lalu. Jadi, benda-benda ni, anasi-anasi barat saja yang cuba nak menakut-nakutkan kita yang masih dulu kita tak ada teknologi, tak tahu benda ni. Sekarang ni ada dah CEO kapal, Captain Mizi, Asnawi yang tahu pasal info perkapalan ni, kita buka dedahkan benda ni, orang terkejut. So daripada okay. Sheikh Fahim tu sekarang ni Tuan Major tengah tengok live. Ah yes, live. Jadi kalau pergi terus scroll pergi tepi, pergi tepi, kita akan jumpa Bermuda Triangle. Dekat mana Bermuda Triangle? Di antara Puerto Rico, Pulau Bermuda dan uh, juga uh, Miami. Oh, oh lah, ada 300 biji kapal dekat tu. Ah. Oh, oh lah. Oh boleh lalu punya. Boleh lalu tapi, okey dekat sini ada tapi dia. Banyak sangat kejadian-kejadian luar biasa berlaku dekat situ Tuan Meja. Antaranya kapal hilang. Okey, kenapa okay. kapal hilang? Ha, kapal hilang ni yang terbaru pada 2018, uh, El Faro uh. berlaku kapal tu hilang, lepas 2 minggu baru mereka, explore. lepas 10 hari mereka baru jumpa, kapal tu tersadai dekat salah satu pulau, tinggal sepihan saja so kapal tu bukannya lenyap lah dimakan alien, alien memang tak wujud lah kalau ikut teori CEO kapal pun, saya tak akan percaya alien, sebab dalam Al-Quran sebaik-baik manusia adalah, sebaik-baik ciptaan Allah adalah manusia, takde ada lagi hebat pada manusia, takde lagi, so jangan korang keluarkan teori uh, alien ni dekat saya so bila dekat, bila dah sampai dekat bermuda ni, uh, bad weather dia orang kata daripada Ustaz Daniel. Ustaz Daniel ni bukan Don Daniel lah. Ustaz Daniel yang orang uh, tua tu. Daripada oh, okay, okay, okay. Dia, okay. daripada kajian dia, dia kata memang uh, bila dia orang gunakan teknologi sonar. Teknologi sonar ni, dia orang boleh keringkan air laut menggunakan teknologi komputer. Betul. Dan tahu. bila dia orang tengok, dekat bawah tu ada gunung perapi dua, tiga. tak dapat kontrol. Oh lag ada orang cakap lag lah. Eh takde saya okey je line dia orang kot lag. Ha saya pun okey. Saya pun okey ni. Lag lah. Ha okey okey. Saya moderator ha. di sini tengok. Ha, tengok dia kata okey. <laughs> ha cuba cuba bagi gif. Cuba bagi gif. Cuba bagi gift sikit. Cuba ha. tengok. <laughs> bagi gif nanti dia, dia laju. ah ha. Tiktok ni saya lag juga lah. Memang lah. Ha? Oh. oh dia ada gunung berapi macam tu? Ha, itu daripada kajian Ustaz, Ustaz Daniel lah. So, so saya pun banyak juga refer kepada Ustaz-Ustaz yang kita ada ni. Sebab kita dah ada teknologi, saya gunakan medium uh, benda ni untuk kita dapat ilmu lagi. So saya akan rujuk dengan diorang. Kadang-kadang saya mesej diorang, saya tanya. So diorang bila rungkai kan dengan fakta-fakta dia memang sahih lah. Memang dekat bawah tu ada gunung berapi di bawah laut. Sebenarnya Tuan Major, Tuan Major tahu tak? Antartika. Tahu? Antartika ni Allah tutupkan dia dengan salji. Sebab apa tau? Orang kata dekat bawah tu ada gunung berapi. Subhanallah, cantiknya. Allah sayang manusia kan. Oh. Dan bila satu hari nanti, orang kata lagi 50 tahun Antartika ni dijangka cair dan tujuh negara akan komit akan claim untuk Penggelam. minyak betul. yang ada dekat bawah tu. Ha, so ada apa minyak. Betul tu. Betul, claim, tu, betul. Uh, so Ada tujuh negara. Dah, tu. Yang yang pasal minyak minyak Antartika tu satu dunia dah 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 tahu dah. Yeah, dia memang ada tujuh negara claim. Uh, British claim, uh, France claim, yang saya tak yang saya haidannya Rusia pun claim. yang duduk jauh tu. Antartika duduk bawah. So Rusia pun claim. So bila diorang claim ni, ya yeah, betul Antartika. So dekat bawah tu diorang bila tengok sebenarnya sebelum ada minyak tu, ada gunung berapi guys. Allah sayang manusia, Allah tutup dengan salji. Tapi itulah kita oh. yang bersyukuri. Oh. Fabi ahi ala hirabbikuma tukah ziban. Man. Nikmat mm, mana lagi? Fabi ahi ala hirabbikuma tukah ziban. Sebab hmm. tu Antartika tak ada siapa tak ada siapa boleh letak bendera tu kan? Semua kata, eh, ya, tak ada? Tak Semua tak tak pekat mengaku, tak, tak, tak ada? Dan Antartika ada penghuni, saya tak pasti. Sebab memang kapal saya pun tak pernah pergi sana lah. So tak part. ada, tak, mana ada, tak ada penghuni. Dia, dia ada tempat saintis je oh. Ah, ah hmm. ha ha. Hmm. Ya. Saya saya kan? saya duduk New Zealand setahun setengah. Dekat mana? Dekat mana? Area eh, mana tuan meja? Saya duduk di North Island. Waktu oh, tu okay. saya cadet eh, ini je tahun 90 uh, 97, 90 96 97. 96 97. Tuan Major saya nak tanya uh, cerita pasal tentera-tentera kita yang pergi dibawa untuk buat pertandingan bersama dengan tentera Singapura, tentera Thailand, tentera British dan dia orang kata budak-budak kita main sepak takraw petang-petang dekat dalam salji. Boleh cerita sikit tak? Nah, itu kisah saya tu. Dia, dia, tu cita cita kisah dia. saya. Kisah tu viral tu kan. Yang bestnya ramai orang gelak tu tapi saya kata lah kan. Nak saya nak nak tipu macam mana yang terlibat yang satu batalion satu Betelan dan mereka pergilah tengok dekat Betelan tu untuk empat RMD dekat Tapah. Tengok dia punya buku sejarah, betul ke tidak? Pada tarikh sekian-sekian mereka pergi. Okey, cerita dia macam ni, dia FPDA. Okey, FPDA Five Power Defence Agreement, uh, Defense Arrangement. Okey. Uh, terdiri daripada Malaysia. Ai. Dah kenapa CEO punya tu hilang? Jap, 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 kena ambil balik. CEO punya dia punya tu kena freeze ke apa? Macam mana nak macam nak macam mana nak nak tekan ah oh, invite balik. <laughs> Tengah sembang kan? Tengah sembang ni. Kena ban ke dia? Baru nak sembang. Hmm, tak apalah. Biarlah dulu. Lain dia problem kot. Ha? Ha. ha tak apalah. dia kena ribut. <laughs> terputus. Baru cakap pasal Antartika itu putus. TikTok select ni. Ha, ah, tak apa. Yang penting dia jangan kata. Kan? Ha. Ah. Okay. So, itu dulu-dululah. Dulu-dulu. Five power defense arrangement tu. Exercise. Hmm. Latihan dekat Gunung Ruapehu. Gunung Ruapehu. North Island. Hmm. New Zealand. Sawah tak lekat. <laughs> Senior saya Nur Hisham Kamar. Hmm. Sekarang kenal Nur Hisham Kamar. Senior saya tu. Uh, dia beliau beliau senior, dia graduating class. Saya waktu tu junior. Hmm. Nah, jadi waktu tu waktu tu dia, dia nak tergelaknya orang Melayu kita ni dia kena sejuk dia tak tahan. Lepas tu orang Melayu bila dia sejuk dia tak dia, dia tahu dia dia, dia orang tak boleh duduk diam. Ila dia, dia macam ni, kau dalam salji ni kau kita duduk diam, lagi kita sejuk. Dia kena bergerak. Kan? Jadi dia orang pakai dia orang punya baju ke, okay, adalah New Zealand bagi baju yang yang wool tu, tebal tu, kan pakai glove, pakai bala kelabu nampak mata je. Tahu dia apa? Dia orang main takraw kat salji. Sebab itu cara nak panaskan badan, sebab nak gerakkan badan. Kan? Ha. Dia main main salji yang geng British, geng Singapura, geng UK, apa geng uh, apa ni Australia, geng New Zealand semua duduk dalam dalam sleeping bags ju. Sebab waktu tu dia apa ni nak jadi apa panggil tu? Uh, Astaghfirullahalazim. Storm storm, oh, storm. Dia punya angin salji, salji tu kuat eh dengan angin tu, so menggigil. Jadi orang Melayu ni dia tak nak tidur diam. Dia tak nak tidur diam. Kan? Ha, nah, itu dia main salji. dia main takraw tengah salji tu. Kan? Dah itu je dia punya dia punya company dia bawa bawa bola takraw, main salji. Uh, kan? Main sepak agak bulat. <laughs> Yang bestnya besoknya saya duduk kat camp Wairu waktu tu. Ambu duk dengar ambulans dia keluar masuk keluar masuk camp ni. Salji duk tengah turun. Jadi ambulans duk duk keluar masuk dalam camp Wairu ada ada hospital, hospital tentera military hospital. Lah. So, duk keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk. Kan? Lepas tu, dalam kelas, dalam kelas, uh, saya, saya tengah dalam kelas lah, dekat sekolah kadet. Jadi, jurulatih saya bagi tahu. Jurulatih saya kata, uh, do you know what happened uh, Pada Pada kami semua, kami tahu, yeah, we don't know. Lepas tu, dia kata, sekarang kan, tengah buat exercise Suman Warrior uh, uh, dekat Gunung Orapehu. Jadi, pagi ni, ramai orang kena apa ni hipotermia kena ni terlalu sejuk kan ha, masuk hospital lah sebab dah suhu terlalu sejuk dan mereka tak tahan dan mereka masuk kena bawa ke hospital kan sebab ada yang dah, dah mula ada frostbite dan semua ni kan jadi masuk uh, yang British ada berapa, berapa orang masuk, ya, Singapura masuk, ramai jugalah yang masuk ni. Termasuk tentera New Zealand si kan penuh jadi kat wad tu ramailah lah tentera-tentera lain yang tentera Malaysia ni kan ada masuk itu tapi bukan sebab hipotermia sebab kaki dia terkeliat kenapa kaki dia terkeliat dia dia salji dia pijak-pijak jatuh terkeliat ada ha, jadi masuk masuk kat hospital tak ada seorang pun tentera Malaysia dekat empat RMD waktu tu yang empat RMD tu yang masuk sebab sejuk tak ada bukan saya cakap jurulatih yang cakap Juratih Mak Saleh tu yang cakap. Hmm. Saya dengar-dengar, lepas, tu, lepas tu juratih tu pandang saya kan. Ah, uh, You you from Malaysia, right? Uh, Mr. Fitri? Uh, yes, yes, I am. Hmm. Very good, very good. Dia cakap macam tu je. Kita pun. <laughs> kita pun, ayo. Saya masih kadet. Mereka tu ten, dah tu. Empat RMD. Kan? Hmm. Okay. Askar lain masuk sebab apa? Sebab kesejukan. Eh? Okay. Kena hypertermia. Lepas tu dengan dengan kena frostbite lah apa semua ni. Kan? Melayu tak masuk. Seorang yang masuk. Itu pun sebab terkeliat kaki. Terkeliat kaki. Bukan sebab hypotermia. Tahan lasak. Tahan sejuk. Itu cerita dia. Lepas tu bila saya tulis cerita tu, adalah orang-orang mangkuk-mangkuk air yang tak percaya. Itu pula kat korang lah orang tak percaya. Saya cerita benda betul. Saya cerita benda betul. takkan saya nak menipu? Nak menipu apa benda? Apa faedah saya dapat untuk menipu? Bukti ada. Kan? Ha. Oh, siok kapal masuk dah. Mana-mana siok kapal? Eh, bukan. Bukan siok kapal. Ah, oh, okey, okey. Mana siok kapal? Masuk balik. <laughs> so, tuan-tuan, tuan punya tuan eh banyak gambar seksi. Oh, dah kena hack lah. Dah sebulan dah buat report polis semua semua dah. Itu biarlah. Siok kapal masuk. Oh. Mana suara? Tak dengar pun. Oh, tak dengar. Nah, okay, okay, dah, okey. Okey, okey. Dah, dengar dah. Dengar dah. <laughs> Buat hmm. tu lah saya kata kan Siapa yang jati right, diri problem. dia lemah dia, deng dia, dengar kisah tu dia ingatkan hayalan Nak hayalan apa kejadahnya Betul <laughs> <laughs> Ha. Tapi benda tu, benda tu saya adik Keji benda tu saya percaya Abli. Benda tu saya first dengar Daripada Captain uh, Rais Lepas tu saya pun buat research sikit Daripada senior-senior kita orang Memang cerita tu benar tapi tak tahu tu bash Tuan Major dia yang dia bukan MP saya dia waktu tu bawa keluar ni bawa keluar uh, orang New Zealand, orang British ni tengok apa pasal sebab hypothermia. Tapi tak tahu pula yang best ni best tuan rupanya kan. Alhamdulillah uh, Saya ada tenis. di situ. Saya saya masih cadet sebab tu saya junior class. Ah, saya ah, officer oh, cadet school of officer cadet school of New Zealand saya. Ha ha ha. Saya cadet kat sana. Tahun, tahun 96. Eh? Januari 96, 96 sampai Jun 97. Okey. Saya junior class dua kali sebab kena masuk english course, military English course waktu hmm. first 6 month tu. Memang benda tu kejadian berlaku depan saya. Baik, baik. Bang saya dengar rasa semangat. Bersemangat bila dengar cerita tu. Cerita-cerita macam ni bila kita dekat anak muda ni, dah orang tahu DNA kita macam mana. Ha. Lepas tu bila saya post tu, benda tu dekat social media, ramai orang post ke, yang dia orang pernah pakai seluar pendek, pakai kan pelikat, lepak dekat dekat tu tu, dekat North Pole tu. Ha ah, tu gila tak gila perangai Melayu. Orang orang Melayu ni bukan boleh cabar. Ramai pula tu yang jenis dekat salji dia pakai dia pakai kasut, kasut kena pakai. Tapi dia pakai kain plekat, seluar dalam pun tak pakai, baju tak pakai, dia duduk dan siap tak gambar. Saya kata orang Melayu ni perangai tak betul lah dia ni. Otak semua ikrah. Tapi betul tau Tommy Masa saya belayar, kita orang kan tak pernah nampak salji. Jadi masa kita orang nak masuk dekat sungai Hamburg, Jerman ni, Uh, ah okay. Salji so captain buat pengumuman. Okay boys, uh, you want to see the winter uh, how the uh, the snows come you can go down. Captain Masud, Captain Phong Fo Hang, uh, Chinese uh, Selangor. So masa tu kita orang turun, turun daripada engine room. Ah uh, saya punya second engineer panggil dia kata ah ha, Cadet, kau nak pergi tengok uh, salji pergi tengok tapi jangan lama ah, uh, turun balik kerja. Uh, Indonesian eh? eh. Saya punya second engineer Indonesian. Kita orang berebutlah uh, dapat peluang nak mengulat kan eh, daripada engine room. Naik atas tengok salji. Mana pakai sweater? Lepas tu orang Mak Saleh tu duduk tepi-tepi ni Oh crazy ayo, crazy ayo, crazy ayo Crazy ayo <laughs> <Memang, laughs> kan? kita memang sejuk tapi kita, kita, ni kerah kepala, kerah kepala. Semua kerah kedegak. Orang kong dah pergi kedegak. Kedegang, Kedegak semua kerah, kerah. Kan? Makin betul, nampak betul. salji, dia, lepas tu cuk, orang Melayu ni dia, dia suka cabar diri sendiri. Aku boleh tak ni bogil kat atas salji? Ha tu panggil orang Melayu tu. <laughs> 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 tu. tu panggil orang Melayu tu. Gelanggang ya apa pun. <laughs> orang Melayu bukannya bangsa Melayu, Nusantara ni semuanya Melayu. Kan dulunya ya, suku kaum kita je beza-beza. -hmm. Memang kerah betul eh? Kerah lihat. memang lihat, lihat. Hmm. tu betul, tu betul. Dalam apa-apa bidang pun. Abang Moisha cakap Melayu semua boleh. Betul. Tapi sekarang ni ada pula Parlimen cakap orang Melayu tak nak, orang Malaysia bukan Melayu. Orang Malaysia tak nak kerja laut sebab tak nak berjauhan daripada keluarga walaupun ditawarkan dengan gaji besar. Jadi aku, saya tak tahu adakah ini politik untuk mengambil warga luar wallahualam. Politik tu, politik. Hmm. Politik, Nah, <tuk> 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 Politik. Betul. Hmm. Itu je. Hmm. Tadi saya ada ada. ah kita dipecahkan oleh British dan Belanda betul perjanjian mereka jadi diorang ambil British ambil belah utara yang belah selatan diorang bagi ke Belanda so sebab tu salah satu sebabnya Indonesia ni semua Kalimantan dan Pulau Sematik pun dapat separuh dekat orang Indonesia Ah separuh-separuh hmm. ha. Separuh, separuh. ha. Pulau Sabatik? saya pun tak pernah sampai tapi saya nak pergi sana teringin nak pergi Pulau Sematik Nah, itu, Tuan meja, jalan cantik je. Tak, dekat Malaysia. Lepas tu sampai kat pagar tu semua tanah merah. Indonesia. Tempat saya operasi. Ha Ah. Berapa tahun? Pulau Sebatik, Pulau Nunukan, masuk ke dalam Serudung. Saya duduk dengan orang murut tiga bulan. Ambil. Kat Serudung tu. saya, dia, kena lalu kat situ daripada Tawau. Daripada Tawau, naik boat Kita akan jumpa Pulau Sebatik. Okay. Awek lawa-lawa. Okay, itu ha. nak cakap tu sikit lah. <laughs> <laughs> okay. Sabar bah, boleh bah kalau kau kan. Okay. Okay. Lepas tu naik bot, pergi sampai ke Pulau Sebatik, lepas tu terus lagi, jangan masuk Nunukan. Nunukan tu dah Indonesia. Uh, okay. ha, uh, yeah. lepas tu masuk ke Pulau Serudung. Uh, sorry, ke Serudung. Serudong tu, uh, dia punya buaya dia, ha, bot kita besar tu, besar tu lah buaya dia. Kita jaga lah masa tu. Masa tu tuan Menteri Tim jaga sempadan. Dia, dia jaga panggil Op Balasah, Op Balak Sabah. Hmm, oh, Balak Sabah. Dia dia saya punya post tu dia ada askar Indonesia duduk saya. Ah ha, jadi hmm. saya se dah lah, tak tahulah sampai sekarang ada dah orang pecah rekod saya tak. Saya pernah naik boat, boat askar yang kecil tu. Hmm. Daripada Serudung tu, ah ha, ni nanti-nanti awak tahulah kalau awak sampai sana. Saya lalu ikut-ikut paya-paya bakau tu tembus ke sungai nyamuk sampai apa semua ni, sampai tembus ke Indonesia. Ah ha, tu kerja hmm. gila. Saya seorang eh. Saya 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 dengan ni lah orang kampung, orang kampung bawa saya. Tembus ha, ha, ha. sampai dekat Indonesia, askar Indonesia sambut saya, saya pergi lah. Ya. Hmm. Uh, situ lah, situ memang buaya banyak. Oh, buaya situ. Tapi okay, buaya then. situ menghormati buaya darat. <laughs> Sebab tu buaya buat selalu lalu je semua berbaris. Wah. Ah, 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 tapi masa <ti> tu, <tut> yang, yalah, masa tu, tu uh, yang, <iatu> yang saya tahu ialah kalau masa <tut> tu duduk dengan orang murud kan orang murud cantik-cantik kan memang ah, ya, kan? ya. Yeah, yeah. dia dia dia, dia rendah-rendah tagap-tagap <carriage> jangan jangan kau minum dia punya langkau sudah dia punya langkau dia punya tajau tu sudah ha Oh pekat tu, jernih tu air tu Kan? Gena segelas, pakat tak balik Kau kena minum dengan straw tu kan? jangan, jangan, jangan Tak, kalau orang murud ajak minum, tolak saya siap Tolak elok-elok Sebab dia punya style dia minum duduk bulatan Lepas tu dia punya dia punya tempayan tu tajau tu duduk depan kita Lepas tu dia bergerak sebelah, bergerak sebelah, bergerak sebelah Saja dia patah balik Kan? jangan, jangan, jangan. Itu cuma cari penyakit. Saya um, tengok, saya tak buat lah. Saya tengok saya punya, saya punya boatman, boatman. boatman saya pergi duduk dalam kumpulan tu. Dia punya minum, satu gelas je. Ah ha, lepas tu, bawa bot nilau macam tu. Ha. Buaya berpelik. Pun dah kenapa bot, bot Saya pegang botnya tu. Ya Allah, selamatkan aku. Ya Allah, aku pasrah. Ya Allah. Yang bot kat belakang eh. Oh, jangan, jangan, jangan. Dah macam minyak tanah ada punya pekat dia. Jangan-jangan. <laughs> Jangan. ke langkau lah. Antara dua lah tu. Kalau, kalau langkau dia, langkau ni panggilan orang orang uh, Sarawak. Tapi ha. kalau dekat dekat Abang. orang murud, Sabah ni Li. dia panggil lain. Li Tapi dia Johnny. Li. Johnny. Joh Lihin ke uh, mentakuk ke? Antara dua tu nama dia. Tak, Lihin. tak tahu. Itu. Orang rumah saya Sabah. Oh, ah, apa ah, dia? Orang rumah oh, orang rumah Sabah. Ha. Ah, orang mana dia? Tuaran. Oh, tuaran. Dusun? Ah dusun. dusun. Ah tengok. Tengok, empat tahun duduk Sabah. Kan? <laughs> habis dah Sabah, saya pusing, Alhamdulillah. Saya dapat pusing habis. Jadi, kalabakan, bila... sam... ni orang tanya, kalabakan sampai tak tuan? Saya duduk tiga bulan kat kalabakan. Kalabakan? Saya jalan kaki daripada kalabakan, masuk ke dalam hutan tu, tembus ke sapulut, lepas tu jalan kaki terus ke nabawan, terus ke tu. Ha, tu. Saya jalan kaki. Ha, kalau saya cakap kat orang Sabah, orang Sabah pun tengah-ngah jauh tak jauh saya jalan. Jumpa gajah. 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 Oh kawasan tu. Kalau bahkan tempat saya main buat tampar. Ha. Ada orang, Sabah tahu? Jauh tak jauh. Lok Kawi, Lok Kawi. Ah pos Lok Kawi. Lok Kawi ni aku Kota Kinabalu. Kota Kinabalu. Hmm. Ah, nak kawin kau tengah kapar tu. Ah, anak borang dah. Ni show kapal? Dua. Dua. Agak ha. bagus bagus. bagus. Ha. so bila balik Sabah? Saya tiap-tiap tahun balik tuan. Ah, ha. Okey okey. Sebab okay. merawat mertua belah sana kan. Ha 1.8k berbandar <laughs> dia habis lah cuci pecah dia tu. askar suka main takraw betul. Ha, long pasia ha. Long pasia <laughs> bantu saliliran Simanggaris uh, seliku saya duduk seliku kat tu ha tu seliku ni kalau naik naik kereta daripada a uh, a uh, nabawan uh, sorry a uh, a uh, kelabakan daripada daripada, daripada, daripada nabawan dah eh? 8 jam lebih ah hmm. uh, itulah 8, 8 lebih. Ya saya orang hmm. kuantan saya orang kuantan Ha, cerita hmm. pasal Agent Mossad. Alah, cerita pasal Agent Mossad kena tanya tuan. Dia nak cerita tak? Kalau kau tanya saya, memang saya tak nak terlibatkan pasal Tebing Barat lah. Kalau saya lah. Tak. <laughs> mm -mm. saya saya tak payah. Uh... Kan? Dia bukan ah, ha? apa kalau bercerita. Tanya, Ada orang ha? tanya kat tuan. Saya pun nak tahu juga ilmu sikit. Tuan pakai cincin apa tu? Sapphire ke? Molek nampak? <laughs> dia kata, molek nampak. Ha, Sapphire tu. Sapphire. Ini Sapphire kat bukan kaleng-kaleng ni. Ini jom penat hidup quartz. Mystic quartz. Mystic quartz. Yang ni alai yang ni orang bagi. Saya pakat je ha. Nampak? Oh nampak. Cantik. Potongan dia pun cantik. Dia punya dia dia warna-warni. Warna ah itulah. Saya nampak sini ada purple, hijau, hijau biru. Ah ha, dia ada merah ni. Ah, merah hijau, merah, purple, purple, merah apa dia? Hmm. mystic, lah, merah. Apa? mystic quartz. Ataupun kalau dalam bahasa Melayu panggil serai bunian. Oh, serai bunian. Ah. Alah, orang bagi. Saya mana tahu. Pakai je. Ah. Ya. <laughs> hmm. tapi itulah, jari ni ada. Tapi jari ni kosong lah. <laughs> Guys, jari ni ada. Tapi jari ni kosong lah. <laughs> ah, sama kita. <laughs> Hai ustaz tak marah cakap betul. Dia dia, dia sporting. Enggak <laughs> ada dia tidur dah. <laughs> <laughs> Okeylah tuan, saya undur dirilah ada. Okey okey. Okey okey okey. Okey terima kasih kerana teman saya buat live ni. Okey, terima okay, kasih. Kan? Okey okay, okay. okey. Salam keluarga terbaik terbaik. Teruskan bagi video yang baik, yang baik-baik pada rakyat kan. Okey okey. Jumpa lagi, jumpa lagi. Ha itulah. <laughs> Itu first time, kali pertama saya uh, tu. Sebab saya dah selalu tengok agak video tu dan bidang dia. Memang bidang saudara CEO kapal tu, bidang dia bidang laut. Kan? Ya, ramai orang dekat dunia ni, macam saya sendiri pun, ramai orang yang mahir bab hutan. Tapi mungkin orang-orang yang mahir, lebih mahir daripada saya bab hutan, tapi mereka tidak ada TikTok ataupun mereka tidak ada follower yang ramai ataupun mereka nak buat live pun tak boleh atas kesibukan ke apa ke. Jadi saya mewakili mereka lah yang meletakkan tu Sedangkan saya bukanlah orang paling pakar dalam hutan Tapi oleh kerana saya ada follower yang ramai dan sesuai Untuk tu jadi buat sama macam siur kapal Siur kapal memang ramai je orang yang, be yang bekerja kapal Ada kepakaran laut pun semua Tetapi oleh kerana beliau yang dihadapan Jadi beliau yang menerangkan kepada orang lain ya? Okay Okey faham tak? Nah? Kami semua ni bukannya influencer pun semua tak Kami hanya orang-orang biasa yang diberi kelebihan oleh Allah Kami ada sedikit follower yang ramai sikit Dan kami boleh buat live Kami boleh buat konten yang Memberi informasi kepada orang Itu je Jadi senang juga uh, Orang darat dengan bercakap dengan orang laut kan ha. Itulah ya, Sebab bidang yang berlainan eh? ha. Tuan pernah datang Sarawak tak? Uh, biasa, biasa Biasa datang Sarawak ha. Okay Hmm Tuan Alan Semi bila nak restock hari tu terpaksa beli dengan ejen Gopin. Ah ya ya ya. Dia dalam Alan Semi sedang dibuat. Okey, sedang dibuat. InsyaAllah dalam beberapa hari, 2-3 hari lagi je. Ha, saya akan letak dekat TikTok jangan risau. Tuan F tuan kena hack. Eh, ya ya kena hack dah itulah lama. Keluar keluar daripada situ. Kita tumpu kat sini je. Tuan kono langkau sodap. <laughs> Tuan tak buat kursus asas untuk survivor dalam hutan ke? Ah uh, kursus tak tak saya tak buat. Kalau nak buat, tu cari ni, uh, cari TikTok pendekar rimba. Uh, beliau adalah jurulatih survival dalam tentera sudah berpencen uh, kan dan juga seorang komando. Ah uh, beliau. Dan bersama-sama beliau adalah kawan-kawan saya atau dan jurulatih-juratih yang bersama kami dulu yang sudah pencin bersama dengan beliau. Jadi kalau orang bertanya pada saya tuan, kat mana nak belajar orang untuk orang awam tentang ilmu survival, ilmu hutan, ilmu trekking. Cari pendekar rimba. Okey? Saya rekomenkan. Ha, saya yang rekomenkan. Ya? Yeah? Yeah? Ha, Okey, cari pendekar rimba. Ha. Cakap kata bagi tahu kata Major Fitri hantar. Major Fitri suruh. Ha, kan? Kau nak belajar sebab saya ingat eh ya, dia kami ni bila dah pencen masing-masing ada bidang masing-masing lah macam tu tu pendekar rimba dia dia uh, dia buat untuk kursus orang awam saya pula mengeluarkan produk hmm, tapi dia kaki regging alah ada nama pun komando dia tu komando jurulatih komando pula tu kan bila dah pencen dia tetap komando kan ha, biasalah kena regging tu anggaplah itu sebagai breakfast <laughs> kan kalau tidak baik belajar dengan pengakar nak you want awak nak yang terbaik saya bagi yang terbaik okey ha ah. tuan boleh tahu pengalaman tapak kaki melecit dalam boot kasut bila nak buka kasut ah kenapa itu biasa tu tapi alhamdulillah saya semua hidup saya 25 tahun kerja sekali je saya pernah melecit yang patut saya tak pernah melecit ada cara dia Ah, itu ilmu tu mahal askar pun minta ilmu tu kat saya kan <laughs> Tuan Hutan bertemu Tuan Laut si Kapal live sangat ber, sangat menarik banyak ilmu dapat alhamdulillah semoga bermanfaat Ustaz Faizul Ahmad apa pendapat tuan dengan pengorbanan kita dahulu memperjuangkan keamanan tapi sekarang jadi lain begitulah perkara yang telah dikodarkan oleh Allah kan ha. sebab itu setiap setiap kali kita melakukan pengorbanan Ya Ustaz dah, setiap apa pun pengorbanan kita buat, janganlah diminta balasan daripada manusia. Kan? Kita hablu minallah, kita dengan Allah, ialah kita melaksanakan apa yang Allah kadarkan, arahkan pada kita. Ketentuannya hablu nas ni, hablu minallah, hablu nas. Sesama manusia ni, kita memberi saja. Jangan kita fikir kita akan mengambil sesuatu daripada manusia. Kan? Jangan. Sampai mati pun kita akan kecewa kalau kita kalau kita mengharap pada manusia. Kita mengharapkan manusia menghargai pengorbanan kita, kita mengharapkan manusia memuji kita, mengharapkan tak perlu. Tak perlu. Ha, sama-sama ha, kita mengingati ke arah tu, ya. Sebab tu saya bagi ilmu kat orang, orang tak ucap terima kasih kat saya, pun saya tak peduli. Ya? Ha, ha sebab pada saya ilmu tu hak Allah. Kan? tanpa tanpa Allah bagi ilmu tu kat saya saya pun tak ada apa-apa kan dan tugas saya ialah menyampaikan ha. kita balik kepada sifat nabi siddiq amanah tabligh fatonah dah selesai ha. kita tak payah pening-pening kan ha. ilmu sesat dalam hutan tuan macam mana ah oh, okey berita baik saya ah, hari ni ada apa Jumaat, Sabtu, Ahad. Okey, hari Ahad ataupun hari Senin saya akan letak satu video di mana video tu saya akan ajar satu ilmu yang sebenarnya ilmu tu mahal. Tapi dah sampai masa saya nak bagi. Saya kena bagi. Okey, di mana tak bawa apa-apa barang, jam pun tak saya takkan pakai. Pisau ke apa pun saya takkan bawa, parang-parang takkan bawa, survival kit semua saya akan tinggalkan. Saya akan masuk ke dalam hutan dan saya akan bagi tahu kalau anda sesat dalam keadaan macam tu Nak tak? Nak tak ilmu tu? Nah, maksud dia Kalau Macam video sebelum ni Dekat TikTok saya Saya letak anda bawa survival kit Kali ni saya bagi satu ilmu Anda tak bawa survival kit Anda tak tanda apa benda Anda tak parang pun tak bawa Pisau pun tak bawa Mancis tak bawa Jangan kata jam tangan tak bawa GPS apa semua pun tak bawa Kosong Masuk hutan sesat macam mana nak buat? Ha. Ah. Saya akan bagi ilmu tu pada hari Ahad ni insyaAllah ataupun hari Senin ni. Saya akan buat satu video. Nanti bila saya dah letak video tu, dengar betul-betul penjelasan saya dan ilmu tu cara apa saya bagi. Ambil buku tulis ataupun save video tu. Nanti hilang. Ilmu-ilmu macam ni bukan orang nak bagi. Saya scroll TikTok, saya tak jumpa ilmu-ilmu macam ni orang nak bagi. Ya, sebab ilmu ni datang daripada pengalaman dan juga pemahaman dan juga macam-macam jenis latihan. Saya bagi. Saya scroll dah ni dalam kat TikTok ni. Kalau kalau sesat, nak buat apa? Kan? Macam tapi tak ada orang nak bagi. Yang ni saya bagi. Ha, saya bagi. Ha, sebab saya anggap worst case scenario. Maksud dia dalam keadaan anda tak bawa apa benda langsung. Bag tak ada apa, tak ada kosong. Tiba-tiba sesat. Dah tu Satu. Kemudian saya akan bagi pula ilmu, saya akan buat satu video, ha, ini untuk orang Islam lah. Ilmu, kalau anda disesatkan, ha, satu sesat dengan keadaan kosong, tak ada apa, jam pun tak bawa, apa pun tak bawa. Kosong. apa lagi pisau, apa lagi tu, apa pun tak bawa. Bahasa, bahasa mudah je, bogil. Okay. Saya akan bagi satu lagi pula video, kalau anda disesatkan oleh makhluk-makhluk dalam hutan ni. Seribu kali masuk hutan, seribu orang masuk hutan, mungkin seorang dua je. Peratus untuk disesatkan oleh jin setan ni sikit. Kan? Tapi tetap benda tu tetap berlaku lah. Jadi saya akan bagi. jadi jangan takut masuk hutan sebab dalam seribu orang masuk hutan, kan? Yang kena sorok, yang kena main dengan jin-jin dalam de hutan ni, seorang dua je. Yang lain tu normal je. Okay? Ha, itu, itu, kebarangkalian tu nipis tapi saya tetap bagi. Kalau orang tu hilang dipermainkan oleh jin dalam lautan, ada ada tiga jenis. Nanti, nanti saya terangkan dalam video tu. Dan apa nak dibuat? Kalau jin tu main macam ni, anda buat macam mana? Kalau jin tu main macam ni, anda buat macam mana? Okay, saya akan bagi. Kan? Saya akan bagi. Yang tu saya akan bagi. Jadi uh, saya hari Ahad atau Senin ni saya nak pergi Gunung Jerai. Eh. Kan? Saya nak buat video itulah untuk untuk orang tahu. ya, nah? nah. Sebab dia macam ni, walaupun anda ada ilmu tinggi, masalahnya jin tu dia bukan nak duduk dekat dia bukan nak mengasuh anda. Tak, dia duduk kat depan-depan. Jadi anda berjalan eh sesat. Atau tu anda buat? Pastu jadi eh, sesat lagi, sesat lagi. Ada ah, dia dia tak berhenti. Walaupun orang tu tok guru, orang tu ustaz sekalipun anda nak lepaskan permainan dia tu, tu masalah tak? Sebab dia dia bermain di depan, dia bukan main dekat badan kita, dia bukan merasuk kita. Ha, itu tu masalah tentang benda-benda ni. Kalau dia merasuk kita ataupun dia dia duduk kita, kita boleh lawan. Tapi kalau dia duduk jauh dengan kita dan dia main dekat depan tu, ha, itu masalah dia. Kan? Dia tutup jalan, saat dia, dia, dia saat dia kalih macam tu, kejap dia banyak. Yang tu masalah dia tu. Lepas tu kita azan. Kita azan dia lari. Lepas tu kita pergi ke depan sikit dia main balik. Aduh pening kepala. Ah, yang tu soalan dia macam mana nak buat. Okay. Zaid Shiva kalau masuk hutan tiba-tiba nak kencing, nak kencing kat mana tuan? Zaid Shiva, uh, soalan yang baik. Anda kencing lah kat mana pun anda nak kencing. Kecuali, ada kecuali dia tau. Lubang-lubang sebab dia, kenapa? Sebab hadis. Jangan kencing kat lubang, jangan kencing kat gua, jangan kencing kat jangan kencing dekat batang-batang pokok. Ah, ha, patu orang Melayu pula ajar pula. Ah ha, yang ni agama. Kan? Ah ha, kalau orang Melayu punya ilmu Melayu hutan, jangan kencing dalam air. Eh tapi betul lah kenapa dia jangan kencing dalam air? Sebab bakteria tu senang masuk ke dalam anda punya ke dalam anda punya saluran kencing. Ah. Ha, ha, ah kalau nak kencing kencing kat batu, batu kencing kat ke batu. Okey dapat ilmu tu hmm. yang kecil kat lubang lubang-lubang nampak ada lubang lubang-lubang dekat dekat hutan tu jangan duduk kencing ya hmm. jangan kencing dekat gua-gua yang -gua. kencing dekat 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 pokok-pokok perdu-perdu lah perdu pokok tu ha, jangan kencing air bertakung betul dan yang paling penting dalam hutan okay lah, jangan kencing kawan okey ha. ada rasa ada sentap dalam hati ha jangan kencing kawan Janji nak ikut masuk hutan tapi tak jadi masuk hutan. Janji nak bayar duit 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 guide tapi tak bayar duit guide. Aa, janji bawa ration tapi tak bawa ration. Jadi yang tu yang paling penting dalam hutan jangan kencing kawan. <laughs> kan? <laughs> Okey. <laughs> jangan serius sangat kan. Kau 12 dah ni. <laughs> Mendalam tak? Lah. Ha, itu nama bahasa orang tua-tua. Orang tua-tua ni dia slow dia. Dia ajar slow, tiba-tiba dia cucuk sikit. Cak. Ha ni cara orang tua-tua mengajar. <laughs> <Nah>. <laughs> okay. Hmm. Tuan apa nak buat kalau Kalau bertemu ke? Okay. Masuk hutan pakai minyak cunai Tuan hutan, jin-jin takut tak? <laughs> kalau niat anda baik, insyaAllah kot. Saya tak mahu cakap apa, biarlah aku rasa sendiri. Tuan cerita sikit beza hutan sekunder dengan hutan dara. Oh, ya. Hutan dara ni pergi tu. Dia macam ni. Hutan yang sudah digunakan. Ha, kenapa dia panggil hutan dara? Kerana belum digunakan. Sebagai contoh mana tu, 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 tu. tu. Ah, taman negara tu dekat dekat, temer, dekat tu. Apa ah, pergi taman negara? Sedar tak siapa biasa siapa pergi taman siapa pernah berjalan taman negara. Ah tu tan. Yang mana bila anda jalan bawah dia lapang. Bukan lapang macam ni. pokok-pokok yang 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 ni tak banyak dia tak serabut. Okey, tapi pokok dia semua ada kat atas. Kenapa kat atas? Sebab dia dah ni, dia duduk kat atas. Pokok-pokok ni daun dia semuanya mengejar matahari. Okey, kalau hutan yang macam apa panggil hutan sekunder. Hutan sekunder ni hutan yang sudah pernah dibalak. Ha, bahasa mudah. Eh. Kat situ anda akan jumpa apa? Pokok-pokok resam. Ha, itu yang penat tu belum berjalan kaki tu. Redah resam. Nah resam. Rotan resam tu. Ya Allah serabut. Lepas tu dengan rotan-rotan dui-dui apa semua tu. Ha, tu berlambak kat situ tu. Ha, lepas daripada lepas tu buang jatuh. Buang jumpa buluh. Ha. Ha, buluh-buluh-buluh pula. Satu hal pula dengan buluh. Buluh dengan cara buluh pula. Ha, okay. Okay, ha, tu, yang tu kita kena tahulah apa beza blue car orang kata, blue car tu macam mana okay, ha, yang tu kena faham tu ha, sebab tu orang kata saya masuk hutan, lah tu bukan hutan saya cakap, tapi tu blue car tapi tak takpelah, sebab orang tu tak tahu. Jadi kita terima je. Ha, ah, utuk lautan lah tu. Sedangkan tu berlukar. Ya. Pelan-pelan, pelan-pelan. Ilmu ni banyak. Takkan habis. Takkan habis. Pelan-pelan. Ya? Hmm. Sesat dalam hutan buluh. Pening mu. Betul. Betul. Berhati-hati kalau anda termasuk ke dalam hutan yang buluh, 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 buluh. Kan? Okey. Berhati-hati. Kerana di situlah. Ular tedung selah paling suka buat dia punya sarang cara dia buat sarang dia. Dia kumpulkan daun-daun buluh, lepas tu dia buat sarang. Kalau anda nampak daun-daun pokok -daun bu buluh terkumpul elok je tu, berhati-hatilah dekat situ ada telur. Ya. Kerana itulah nanti saya akan ajar, apabila kita berjalan mengikut anak sungai ataupun sungai, jangan kita duduk dalam sungai ataupun di tepi sungai. Salah tu. Anda duduk dalam sungai, anda akan jatuhlah. Lagipun kena jeram-jeram kan luka habis. Kalau anda duduk ikut tepi sungai pun tak betul juga. Kan? Kerana dia punya dia punya tumbuh-tumbuhan kat situ menyusahkan anak-anak bergerak. So, nak jalan kat mana? Ah ha, nanti saya tunjuk. Jarak dia. Berapa jarak kita dengan sungai sepatutnya? Okay? Pelan -pelan, pelan -pelan. Eh, okay? pelan-pelan, pelan-pelan. Eh, pelan-pelan. Tuan tak ada pengalaman bertembung dengan ular ke masa servis? Ada. Saya dah cerita dah tu yang ular tedung selar. Kan? saya terpijak lah tu, Ha, cantiknya badan tu, bersatu badan ha, bersatu badan pijak-pijak ha, patut rasa lembek eh, pijak hmm, saya jerit lah Ula! terabu, budak-budak saya lari saya-saya pun lari, saya lari ke depan anak buah saya lari terabu dia punya tedung selar tu saya pijak, saya terkejut, saya tengok hujung ekor dia saya tak nampak, dia punya kepala hujung tak nampak, ha, tu besar tak besar dia ha, so saya nak jangka dalam 10 meter lebih Janganlah tu. Uh. Berterabur saya lari. <laughs> kan? Lepas tu jerit balik. Nah whistle balik. Orang semua berkumpul balik. Ha. Macam mana? Saya pernah ikut Tok Wan saya pergi cari kayu depu. Bagus, bagus. Ha kalau orang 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 negeri lain tak tahu depu tu adalah garu. Orang utara panggil depu. Di laut ada hutan tak, Tuan? Laut hutan-hutan eh, yang tenggelam oleh laut tu dah terlalu lama. Saya tuan kalau sesat apa perlu buat dan saya akan bagi satu satu saya akan bagi. Saya akan bagi. Tapi saya saya bagi yang mudah-mudah lah. Yang semua orang boleh buat. Kan? Ha, kalau saya bagi saya bagi yang susah-susah kan. So, saya punya konsep TikTok saya adalah saya nak bagi asas. Jadi maksudnya kalau orang dah pandai, tak payah tengok TikTok saya. Kalau anda rasa, wah oh, aku dah pandai. Tak payah tengok TikTok saya. Pergi TikTok lain sebab saya nak ajar yang asas, tahap yang asas yang mana semua orang boleh buat. Ha kan? Maksudnya kalau kalau saya ajar ilmu nikah budak tadika, budak tadika pun boleh buat. Ah ha, sampai tahap tu. Kan? Ha, takkan saya nak ajar macam-macam saya bagi tinggal kesan tu. Tinggal kesan mata, takat lutut dengan takat kaki. Itu budak sekolah rendah boleh buat. Ilmu yang saya ajar tu. Takkan saya nak ajar ilmu okey cara nak buat kesan macam ni, macam ni Tak ya, itu susah. Nah, itu pelajaran special forces, geng-geng special forces, komando, apa semua tu, elit-elit semua tu, itu cerita lain. Kita nak kita nak bagi benda yang bermanfaat dan benda tu orang boleh guna dan boleh menyelamatkan dia. Nah, itu yang penting. Kan? Itu yang penting. Nah ha? hmm. Pernah ikut tok pergi tembak ayah hutan, tapi last ayam tu warna putih, tapi lebih 10 kali tem, 10 kali tembak tak kena. Ya, yeah. sama macam pengalaman saya dekat Kota Tinggi dulu. Nah, yeah. ayah hutan. Seronok tembak ayah hutan ni sebab dia dia ada waktu malam dia tidur dia tidur kan. Ha, ini ni pelepah. Apa pelepah apa? Pelepah kelapa sawit. Dia dia duduk sini seko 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 seko. Ha, eh, itu itu ayah hutan. Dia duduk sini seko, duduk sini seko, duduk seko, dia sebelah-sebelah ya. Lepas tu kita senyap-senyap, kita ambil kita tembak. Yang bestnya, yang ni dah, mati, dah kena tembak, jatuh. Dia jatuh, kita semeleh lah. Yang sebelah dia ni, tak sedar lagi yang kawan dia sebelah dia dah, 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 dah meninggal lah. Dah mati lah. Tembak ini pula. Lepas tu sebelah ni, tak sedar lagi. Memang tak sedar. Lala satu ni habis semua. Huh. Nak tahu kenapa? Itu namanya rabun ayam. Sebab tu orang tutup kata, ha ni rabun ayam. Itulah rabun ayam. Dia tu malam, ayam ni rabun. Kan? Ha, ayam waktu malam dia rabun. Ingat tu je. Okay. Ha. Kawan dia kata, kena, sebelah kena tembak. Dia, sebelah dia tak sedari. Ha, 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 ha. <laughs> Betul itu, ayam. Okay. Hey. Binatang apa yang tuan dah try makan masa survival dulu? Dia dulu saya sukalah bercerita bab ni tapi bila saya dah belajar dengan tutup guru agama saya sedar bahawa Uh, benda tu walaupun latihan, walaupun benda tu saya jual survival dahulu, saya tak boleh nak bercakap dengan bangganya, faham tak? Haram, faham kan tak? Uh, kita boleh cakap, oh, aku dulu waktu survival makan ni tak boleh, haram, haram, haram membanggakan diri, bercakap di atas benda-benda yang kita lakukan di atas benda yang tak log, okay? Jadi saya pun pegang macam tu untuk Tok Guru aja. Ha, ah tu pentingnya kita ni dah tua-tua ni carilah balik jalan agama kan. Kan? Bawa kita sedar kita tu muda tu banyak benda yang kita buat tak betul. Okey. Hmm. Tuan pernah jumpa landak tak? Uh, Alhamdulillah. Banyak dah dalam ni ni. Alhamdulillah. Tuan betul ke ada piramid dan hutan? Tak betul. Tuan kenapa ikut orang cari depu, tuan orang cari depan. Ah sebab dia nak jahat, takut hang tertinggal kat belakang. Kalau panjat pokok time sesat boleh kan? Jika keadaan tanah tu yang anda rasa merisaukan anda, anda lebih-lebih anda jumpa kesan banyak dan anda jumpa pokok yang tinggi dan anda rasa survival, boleh? Tapi kalau anda panjat pokok untuk nak tengok keadaan, jangan. Kerana itu akan mem, membuang tenaga anda. Bila kita sesat, benda yang paling mahal, aset yang paling mahal pada diri anda sekarang ialah apa? Tenaga. Conserve your energy. Itulah pelajaran yang pertama sekali kalau anda sesat. Tenaga. Jangan buat benda sesia. Okay? Benda yang sepatutnya anda boleh hidup dalam hutan, tanpa makanan, tanpa apa-apa, insya Allah empat hari anda boleh hidup. Hmm. Okay? Saya beritahu. Sebab tu kalau anda sesat, jangan gelabah. Tenang. Dalam hutan, kalau anda sesat, dalam, dalam keadaan sesat ni, ya Allah, aku sesat. Tenangkan hati. Anda ada masa empat hari ke lima hari tanpa makanan. Tenang. Anda boleh hidup. InsyaAllah empat hari, lima hari, anda boleh hidup. Anda perlu cari, perlu cari air minum ya, air kosong. Kan? Air dapat mana? Tu air mata air ada, air sungai ada, air hujan ada. Air saja. InsyaAllah boleh hidup empat, lima hari. Boleh. Relax. Sebab tu boleh sesat. Jangan gelabah. Tenang. Okay? Saya tahulah. Tapi lapar tuan. Lapar tapi hidup kan? Yang penting hidup. Okay. Hmm. Saya duduk ke kursus survival dua minggu tak makan. Hmm. Duduk atas paya. Minum air paya tu kotor-kotor tu. Hidup. Okay. Tenang. Dia kata tenang. Nanti saya ajarlah pelan-pelan-pelan. InsyaAllah siapa yang dapat ilmu ni, maka ajarkan pula pada orang lain. Okay. Ajarkan pula. Sebab dalam badan kita ni, kita ni ada banyak lemak dan banyak tenaga yang tersimpan. Ini sains. Badan kita ni banyak lemak dan banyak tenaga yang tersimpan. Dekat hati kita pun ada, dekat liver. Dekat bawah kulit kita pun ada. Banyak, kita ada banyak lemak, banyak hati yang tersimpan. Banyak, dalam otot-otot kita pun banyak. Kan? InsyaAllah, tiga hari, empat hari. Kurang-kurangnya empat hari lah. Empat hari insyaAllah. So ada, ada masa empat hari, empat malam untuk keluar daripada keadaan sesat. Okey. Nah. Hmm. Empat hari empat malam sekurang-kurangnya kalau jenis tahan lasak punya ni. Sebab tu saya kata tenaga, conserve your energy. Kan? Jangan buat kerja sia-sia ketika sesat. Plan. Tenang plan. Okey, Dan apa yang nak diplan? Saya ajar nanti. Saya ajar. Nah, depan ni saya buat saya buat video tu. Saya buat video tu, anda ikut. Ikut. Yang ni budak pengakak pun boleh buat. Ha, saya doa jika saya dah meninggal dunia, kan saya pun dah tua dah. Jika saya meninggal dunia nanti, ilmu ni disampaikan lah sampai bila-bila. Kerana orang nak bagi ilmu ni susah. Ya, okay? saya bagi. Bagi pada anak-anak anda, bagi pada ni. Ya, okay? bagi. Supaya mereka mereka ikut. Okay? Tuan pernah sesat tak masuk alam lain dah Ha. Ada ha, orang cakap cari sungai. Itu nak kata betul pun dia, nak kata salah pun dia. Kan? Ha. Orang kata betul cari sungai tapi nanti saya ajar. Apa yang betul dia? Okay? Clear lah? Ha. Saya akan bagi. Hmm. Tuan betul ke dalam hutan tak boleh memanggil-manggil macam paranormal buat? Dekat dalam hutan ni ada burung yang pandai mengajuk. Dia, panggil, dia pandai ajuk. Burung bunyi dia dia pandai ajuk kita punya cakap. Bebek kalau kita menyaut-nyaut. Burung. Ada spesies-spesies burung dalam hutan. Okay. Yang kedua, dalam hutan, kenapa kita tak, woi, woi, kenapa? Nak tahu kenapa? Kerana gema tu selalunya terpantul balik dengan keadaan muka bumi dan juga pokok. Ah ha, Nampak? Saya ajar, saya bukan ajar benda-benda mistik-mistik, bunian, jin pun semua. Saya ajar benda fakta. Dalam hutan ada binatang, ada burung-burung yang boleh ajuk. Macam burung murai lah contoh. Tapi dari spesies-spesies burung, saya bukan pakar burung. Tapi saya tahu ada burung-burung tu, dia boleh ajuk kita. Mat! Saya dia bunyi, mat! Eh, kau ajak burung ni. Ni sebiji ikut. Oh, saya dia bunyi, oh, eh, kau ajak burung. Okay? Okay, dan yang kedua, muka bumi kat dalam hutan ni lebih-lebih saya yang masuk tengah-tengah hutan ke ni muka bumi ada kawasan tanah dan batu dan juga pokok-pokok yang kadang-kadang kita kita bercakap ke sana tapi suara kita dengar ke macam kat belakang dia punya echo dia punya pantulan tu pantulan tu sebab tu kawan kita cakap oh eh dengar macam kat sana tapi dia ada kat depan ah ha, itu bukan itu bukan paranormal lah itu bukan paranormal ni eh, saya nak ajar ni ni ilmu tok guru nak ajar ni itu bukan paranormal. Itu memang situasi dalam hutan kebiasaannya macam tu. Okay? Ha, tak perlu pelik. Tak perlu pelik. Ha, itu bukan jin. Ha, kesian kat jin. Semua asyik kena tuduh je. <laughs> kesian kat jin. <laughs> okay? Itu adalah pantulan. Ya? Hmm. Eh? Ha. Puan -puan, puan -puan. Dia benar-benar semua dia, kena, dia akan datang daripada pengalaman. Okay? Dia datang daripada pengalaman. Ha, musang pun bunyi macam mengilai. Betul. Itu belum bunyi binturung lagi. Kenal binturung. Ha, orang Sarawak, kata orang Sarawak teror kan. Binturung. Kenal tak binturung? Binturong binturung bunyi dia macam mana? Oh, lagi takut macam tu Dan dia garang. Okay. Binturung ada. mana? Dan dia susah sangat nak jumpa. Susah nak jumpa binturung. Tapi dia ada. Orang hitam. Binturong orang kedah panggil jebon bukan-bukan jebon cerplai. Ah ha, lain, jebon cerplai. Ni binturong. Ah ha, cari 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 sini binturong. Cari. Kan? Nah itu bunyi binturong lagi plek bunyi dia. Kan? Nah. Jadi dalam hutan macam-macam. Kan. -macam. Nah. tu jangan panik. Dia kena tenang, relax. Okey sahabat-sahabat, pukul 12. Terima kasih kerana berada dalam live saya. Uh, terima kasih yang bagi gift. Oh, ada orang nak bagi gift lagi ke? Subhanallah. Ha, bagi, bagi, bagi. bagi. Meh, main, kumpul. Sekejap lagi nanti saya bagi. Nanti kita kumpul. Uh, ha, le leka sembang tak bagi gift eh? <g plup bibleopus> tak <tuh>, ya, saya tak minta pun. Tapi kalau orang bagi, ambil. Sekejap, <scares> apa ni? Kita tanya, apa perkara paling pelik tuan pernah jumpa kat hutan? Nak tengok, saya nak tengok soalan terakhir. Oi, terima kasih. Siapa bagi ni? Nana Ciana lah, Alang, Alang saja. Yang bagi Rose tu, terima kasih. Saya hargai orang bagi yang kecil. Yang kecil pun saya sangat hargai. Minta singa tu, tuan. Ada ke orang ada singa kat sini? Cuba bagi saya singa tu. Adakah? Tak ada. Saya tak pernah dapat singa. Sebanyak buat live. Panjang TikTok. Terima kasih. Kalau, tuan, apa ni? Tok kalau kena gigit dengan agas-agas nak sapu apa? Oh bab agas ya Allah. Anda sebut saja agas eh sebenarnya sebenarnya Allah. M Syaf masih Muhammad masih. Anda sebut agas ni terus teringat satu memori ya. Ya Allah Tuhanku, bab agas. Oh terkena kami satu pelatun. Terkena kami satu pelatun. Diserang oleh agas. Selalunya agas ni saya dua je, tapi ni semua hidup saya saya tak pernah kena seteruk ni agas. Rupa-rupanya, ha itulah. Ha, itu nama pengalaman. Silap dia kat mana? Silap dia dekat saya. Saya bawa satu pelatun duduk dekat sarang agas. Tidur kat situ malam tu. Ya Allah, Tuhan ku hidup saya tak pernah rasalah sesakit itu. Serangan agas tu. Anda sebut agas saya terus ting kisah lama tu. <laughs> Aduh. Wey. Hmm. Ha. <laughs> ni kau cerita ni buat setengah jam lagi tambah ni. <laughs> tak payah lah, tak payah lah. Tak payah lah. Ya. Ah, tu teringat. Okey. Ada kisah pacat tak ada? Pacat. Apa cerita tuan cerita? Okey, last last. Okey, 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 last. Ah, kejap. Kejadian tu dekat mana? Satu pelatun tu. Berkait dengan gajah juga. Kat mana Allah? Ni, masalah banyak sangat masuk hutan ni. Sampai lupa hutan mana masuk. Okey lah, okey lah. Lantak lah hutan mana pun. Benda dah banyak, banyak. Okey. Saya sedang buat latihan. Ah kawasan tu memang ada gajah minta maaf saya lupa tu hutan tu kan banyak kan nak masuk hutan faktor umur faktor umur kan ok eh, latihan apa operasi ha, ni operasi bukan operasi jadi kami bergerak satu pelatun satu pelatun ni kalau orang nak tahu dalam 30 orang ok duduk jalan duduk tengok peta ha, kami tak ada GPS zaman dulu tak ada GPS okey tengok peta dengan kompas dengan gas senjata sling mah lepas tu saya tengok masa dah pukul 3 petang kami baru habis makan tengah hari jadi nak cari tempat untuk bermalam malam tu jadi saya buat keputusan saya kata okey tak apa kita jalan juga kita jalan juga saya cuba nak pergi ke satu kawasan dekat peta ni satu satu kawasan ni saya kata okey sebab kita okey semua ikut saya, kita akan sampai ke sini. Kat sini baru kita akan ni. Saya yakin lah kita boleh boleh sampai dalam masa 2 jam. Rupa-rupanya, ha, ini nama dia ingat tadi saya ajar tentang keletihan. Video TikTok baru yang saya letak tu lah, ialah tentang keletihan. Badan kita dah letih tapi kita cuba push juga. Sebab otak saya jadi tak berapa nak nak lurus. Terima kasih bagi gift ni bunga. Okay, jadi, saya jalan-jalan-jalan dengan pelatun saya ni benda sepatutnya sampai 2 jam rupanya 3 jam setengah 3 jam setengah kami tak sampai pun tempat tu kami terpaksa sampai dekat tu sebelum sampai tu saya dah nampak lah gajah baru lalu tu trek gajah kesan gajah ni baru lalu dia buat macam highway kat tengah hutan tu sebab dia satu sekawan kan nah, kita jauh Doh. jadi saya parking kat depan tu parking maksudnya kita berkemah dekat depan tu sikit je sebab ada anak, anak sungai masa dah pukul 6.30. Kalau dalam hutan, terima kasih Muhammad, dalam dalam hutan, kalau pukul 5 petang, itu sebenarnya dah lewat. 5 petang, kalau anda tak berkemah lagi dalam hutan, anda dah terlewat. Okey, sebab gelap. Pukul 6 sebenarnya dah hutan dah gelap. Okey, jadi kami pun kelang kabut lah. Memang tak sempat lah nak pacak emok. Betul-betul ikat gantung, ikat pokok je, tarik. Duk tengah gantung tu, Elok matahari terbenam ni, ya. tiba-tiba Agas datang. Mula-mula rasa seko dua, tak apalah buang-buang macam tu je lah kan. Tiba-tiba Agas datang macam lebah. Agas. Agas ni, kalau nyamuk anda rasa tu no, nyamuk serang kan. Yang ni Agas punya tu lagi sakit daripada nyamuk. Dan disak darah. Okay? Penuh tempat kami ni ni macam nyamuk ni macam-macam kena macam kena dengan lebah ya Allah ya Tuhan oh, banyaknya saya teringat kenangan ni tarik hemok kan buka tutup macam ni tarik macam ni tutup macam ni tarik macam ni lalas seorang pun tak tahan pedih satu badan dia masuk beli main baju-baju ni baju-baju ni kita punya rongga-rongga ni semua dia masuk ni pedih ni nak tarik kita nak nak, nak, nak ikat Kali hemok lagi. Tarik-tarik, ya Allah habis ni, ngamuk ngambut ni dia masuk ni. Dengan telinga-telinga dia masuk, ya Allah, kagas. Sakit. Satu pelatun. Api tak bakar ke? Tak boleh bakar. Sebab kawasan tu, kawasan kami duduk dekat lereng macam tu, ni ada air. Jadi benda, kami dah kelang kabut. Tahu apa saya suruh buat. Saya bagi tahu kata, woi baling smoke grenade. Eh. Tu, baling buah masak. Buka buah masak, tabu jadi bom masak berasap habis kawasan tu. Waktu tu lah kami cepat-cepat. Yang bestnya waktu asap tu ada, agas tu lari lah. Ya. Agas tu lari lah, lari sekejap sebab kena asap. Tapi yang kita-kita pula lemas kat asap tu kan. Lepas tu, bila asap tu dah tak ada, datang balik agas. Baling lagi buat asap. Malam tu kami baling rasanya kat berbelas lah buat masak. Seorang pun tak masak. Tak masak makan malam malam tu. Sebab terlalu banyak sangat agas. Nak masak apa? Pegang macam ni, tangan masuk agas. Tepuk sini, naik sini. Tepuk sini, hmm, tak boleh. Tak boleh buat apa? Tak boleh nak buat apa. Kan? Seorang pun tak memasak malam tu, seorang pun tak buat apa benda sebab terlalu banyak. Saya tidur sampai kan terlalu tutup tu. Tutup. Ha, itulah pengorbanan dan memang seksa sangat. Memang seksa. Ah ha, itulah pengalamannya. Buat unggul api memang tak boleh. Buat unggul api tak boleh. Kan? Ha, uh, dia memang hisap darah. Dah sakit, pedih. Dan macam nyamuk. Tapi nyamuk tu okey. Gagah sakit. Kan? Oh, uh, pedih. Dia datang macam lebah. Oh, uh, seksa-seksa. <laughs> nah, itu pengalaman. Kan? Baling bom asap. Smoke grenade asap yang korang tengok asap warna-warni kejap yang askar buat bom asap. Asap keluar apa nu, warna kuning lah, warna merah lah. Ha, itulah. Kami baling bawah masak tu lah. Sampai berbelah-belah. Lah, lepas tu semua duduk kat, kat, dekat kemah masing-masing. Semua duduk diam-diam. Duduk diam. Bu bunyi agah ni. Dekat ni. Tidur dengan keadaan tak mandi, tak makan, tak buka kasut, tak buka apa semua. Malam tu. Terseksa. Besok pagi matahari terbit, agah tu pun. Dah Itulah kenangan. Ya, Dia ikut gajah tu. Betul. Itu saya kata silapnya silap saya. diikut ikut gajah. diikut ikut gajah. Lepas tu baiknya kita tak landing situ. Ah, semua yang ada gajah tu berkumpul kat dekat kami. Lauk free ya gas tu kata. Ni lauk free. <laughs> Aduh. Sejarah saya. Teruk. Hmm. Angah ya betul kena hack. Dah, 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 dah sebulan dah pun keluar keluar daripada situ okey okey solat macam mana waktu tu tuan solat ikut niat lah waktu tu tu terang saya bagi tahu solat ikut niat je lah. <laughs> jangan tanya solat waktu tu nak berdiri pun tak boleh nak duduk pun tak boleh apa pun tak boleh kan solat solat ikut ikut mata ikut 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 hati ikut niat lah ha jelah semua tu hmm okey <laughs> tuan saya dan tuan whatsapp warang okey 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 nanti nanti saya tengok saya punya saya punya ni apa saya punya staff akan check Waalaikumsalam Warahmatullah Okay guys dah panjang cerita kita malam ni kat 2 jam buat live Okay hmm. Allahuakbar Allah okay. Akbar itulah kadang, kadang sonok kat malam-malam minggu ni bersimbang-sembang dengan sahabat-sahabat ok terima kasih kerana teman saya dan uh, marilah kita bersangka baik sesama kita yang baik datang pada Allah yang tak baik semua datang daripada kita semua Ya, okay. uh, insyaAllah kita bertemu lagi lah dalam live akan datang Kalau saya ada masa lagi Kita buat live lagi Kita sembang-sembang eh. Terima kasih Ya Yang apa-apa ilmu Yang kami bagi Saya dengan CEO kapal Bagi malam ni Kami halalkan dunia akhirat Dunia akhirat kami halalkan Silakanlah Gunalah Sebarkan Sebarkan